Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh How's everybody? Alhamdulillah Very good, thank you Alhamdulillah So today is a big day for everybody uh, Today is a presentation of the initial plan um Inshaallah today we will take turn. um before we start uh, I have an announcement the colloquium one is postponed. Huh? again postponed to news real 23rd. News. 23rd of September. When prof say it again? 23rd. 20, 23rd. 23rd of September. September. And you can submit your initial plan, your the draft of initial plan by 15. 15. 15th of September. So one of the reasons is we want uh, the students to be uh, prepared. So after presentation, maybe there are some uh, comments, some amendments that you have to make. Uh, and also on our part, we have uh, the meetings on the scheduled uh, uh, date. so it's, it's postponed to 23rd of september. mr. sairada, you have to present also. everybody needs to present the initial plan. professor, I, believe me, i had no idea that uh, today we have to do some presentation. even i don't know what is it about because I might have missed the lecture on the day when you explained it. Yeah, please. You, you have... Uh, you don't have to worry. You just present what you have presented in colloquium one. Okay, okay, that's fine. Okay, I can do it, yeah. So for those of you who have not yet presented at colloquium one, then uh, you have to prepare But for those of you who already have presented, you might as well present again. Okay, that's fine. You have fine. presented in Colloquium One, or you yeah. can uh, present uh, the amendments, the improved version of what you presented in Colloquium One. Mr Hamza, you can present uh, whatever that you have. Uh, now up until now yeah so let me repeat for okay. today's presentation for the initial plan you need to present uh, background of the study problem statement research questions research objectives focus of the study uh, contributions of the study Significance of the study, limitations of the study, literature review, and uh, research methodology. Uh, in brief, uh, just the initial plan. Okay. Uh, everybody is given 15 minutes to present. And after each presentation, there'll be question and answer. And for today's uh, session, uh, there are two uh, assessors: uh, myself and Dr. Sufian, who will comment and give uh, suggestions and also ask very tough questions <laughs> okay. uh, professor you are scaring us i'm just joking <laughs> i know i know okay, okay don't, don't worry don't worry um, don't worry leave it to all my tickets. <laughs> if we make, make analogy to a soccer game this is just uh, the practice, not the real game. So we can play around a little bit. Not, uh, not the Shama. real game. The real game is the Colloquium 1, Proposal Defense, Colloquium 2, and Vibe. Overall, this class is just like uh, the, the practice, also. Mm -hmm. So one of the main objectives for this class is to help you in writing your uh, your, uh -huh. the, the, uh, your thesis right uh -huh. and go through the process of uh, doing phd Shut like uh, we mentioned many times before you need to go uh -huh. and pass the four stages colloquium 1 uh -huh. of the defense colloquium 2 uh, which is uh, similar to viva and then uh -huh, the VIVA. Uh, Prof? Yes, go ahead. Normally, how long do you have to Colloquium 1 and proposal defense? One semester, two semesters? Normally, two semesters. Two semesters. Yes. So, you should prepare yourself to present Colloquium 1 in semester mm -hmm. 1. Mm -hmm. Prepare yourself to present a proposal defense in in semester three. Okay. All right. Assalamualaikum. Mm -hmm. So without further ado, we invite our first uh, presenter today, Mr. Abdul Hadi okay. you're given 15 minutes. Okay, let me share the screen first. Boleh nampak ke? Huh? Huh? Kau boleh okay. nampak. Boleh nampak. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thanks uh, Prof and my colleagues uh, for this opportunity. Uh, so, uh, basically my uh, proposed research is about the uh, development of Goro parameters model. Uh, we call it as GPM for derivative instruments. This is more the Islamic capital market instruments lah. We used to hedge uh, our liquidity and uh, uh, what so called is uh, bank's asset uh, positions uh, for Islamic bank. So let me have a quick brief, brief on this. So basically, I have summarized uh, into four section here. One is the introduction and background. Uh, we have the literature review, research methodology, and the expectation of the study. Okay. Um, now let us move on uh, move on to the uh, let let, let, let me brief uh, the the, the uh, what is uh, gpm actually uh, okay uh, this study actually is about to to, to develop uh, uh, parameters or characteristics to determine and classify the specific elements of the gorong gorong in uh, sometimes they refer to the race ataupun certainty uh, in the contractual relationship between the customers and the bank, between the bank and the banks, So So um, these parameters we focus uh, on two uh, perspectives: from the uh, fahish, uh, or fahish, or major uncertainty that we affect the uh, validity of the contract, and the or yasir, uh, so-called is a minor uncertainty uh, in the common derivative instruments we have actually four options: uh, options, we have forward, futures, as uh, as swaps but this study will only focus on the uh, options uh, instrument not for the all four uh, instruments so uh, these uh, parameters basically will be a will be a standard technical guide to the regulator I mean the security commissions of BNgara, uh, for as well as for islamic banking institutions uh, to develop the opinion of compliant derivative instruments uh, especially on the options uh, then they will use this uh, to hedge uh, our, our Islamic bank instruments uh, oppositions or uh, positions for their financial risk uh, exposures uh, in their activities lah. So this is let me kecik boleh kena kecik kan. Macam kita nak bagi mas ni eh. Sini ke? Tak nampak. Okay. So this is basically uh, my grand design here. So we have uh, uh three stages here. Uh, in developing the water uh, parameters model, GPM, for derivative instruments. Uh, we shall apply the, the, the uh, mixed method approach, which is qualitative and quantitative. So, uh, uh, in the stage one, uh, we are gathering all the information about water parameters through library research and interview session with uh, scholars. So, through the uh, qualitative method. Then uh, we have stage two. Uh, we need some validation from the uh, practitioners also scholars to, to, to ensure or to, to, to obtain the perceptions and viability or applicability of the parameters. So this is using the uh, quantitative method, using the interviews uh, and questionnaire. Then the stage three is a development, uh, the GPM uh, itself, okay. So this is basically uh, when I say the uh, uh, lot of parameters uh, for options, options is basically is a part of the uh, Islamic risk management tools. So in terms of knowledge or uh, it embody under the risk management. So so this part uh, I will emphasize on the, what is the call it as uh, the concept risk management and how it relates to the, uh, the options or derivatives so uh, options is a part of the hedging uh, instruments uh, as i mentioned used to uh, mitigate uh, the banks uh, islamic, islamic banking or islamic capital market to expose uh, to the, the financial risk okay uh, then um, let me skip this as a background talking about the risk management then this is uh, is about derivatives so what is derivatives Derivative basically, as I mentioned, is a tool, is an instrument uh, as a part of the Islamic capital market uh, product that uh, is going to use to mitigate the financial risk of the bank. So this is basically the underlying for derivative to mitigate the financial risk of the bank. This is the common derivative instruments that we I will touch uh, as overall in the background. Uh, we talk about the forward contract future contract option contract and swaps this is the four common derivative instruments in the market lah. but my study we focus only for the option contract uh, uh, okay uh, these are definitions what is forward uh, what is future contract what is option contract lah. Okay, let me go uh, quickly first okay this is uh, it the background also a brief. Uh, what are the, the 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 four common elements uh, in derivative instruments? Talk about the parties, and the asset, date, and price. And also, uh, what are the major issues? Uh, major issues, uh, especially in the derivative, is the only borrow. They they touch about riba. About uh, say but the most significant things. That the issues uh, discussing in the most literature reviews and some common issues uh, facing by the industry is about moral uh, uncertainty. So, this is uh, the common elements uh, that lead to overall uh, talk about the ownership ownerships, and, uh, non existence of the counter values, uh, short sale elements, uh, non fulfillment of uh, COP requirement and the element of biomcali, bikali, or sale depth of debt. That's mainly to the overall uh, perspective. Uh, then this is I touch also about the what are the benefit benefit of the interruptive instruments. Uh, because I'm going to link to our uh, problem statement here. Uh, then also I emphasize also what are the uh, the the, the uh, failure uh, effect uh, when we don't uh, able to, to to mitigate the financial risk in the absence of no Islamic derivative instruments uh, in the market. Uh, this is a product that didn't Uh literally, what is Avara means? Uh to refer to deceit, uh, fraud, uncertainty, danger, peril, delusion, or hazard uh, that uh, may provide uh lead uh, financial loss or non-financial loss to the bank lah, or to the counterparty. Uh this are technical definitions of uh, talk about the uh what's so-called is uh, non-existence, uh, talking about the ownerships, uh, ignorance. Uh, in the transactions uh, or uncertainty of the uh, subject matter. Okay. Uh, this is uh, still under uh, definition of error. Then they have two types. So I touched about the error, uh, fahish, major error, and royal uh, This is uh, issues, the current issues uh, which relate to error. Uh, for example, if you can look at uh, the left side. Uh, first uh, is about the state contingency in the current structure, uh, absence of predetermined subject matter characteristics, development obligations by both uh, parties at a future date. That's a common issue uh, what uh, we are having now in the current structure of derivative. I mean, the conventional one. Um, this now is uh, still on the background. Uh, as I mentioned, uh, this parameter is uh, very significant to be developed uh, as uh, characteristics uh, to define and classify the element of Loro fahish and relationship uh, in the derivative instruments. Okay. Um, now next uh, we proceed to the research objective. Uh, so my research objective is to develop the, param the, the, the Loro parameters, the uh, parameters model for options uh, uh, instrument. Then my secondary objective is to study the risk management uh, from uh, conventional Islamic perspective, to study the hedging instrument from conventional Islamic perspective, to study the conventional Islamic financial derivative instruments, to analyze warfahish and Royasin from Islamic financial perspective. Last but not least, to validate the warfahish and Royasin by scholars and regulators, i.e. the Benengaro security Commission uh so this is uh my uh, problem statement okay okay uh, uh one of the component or the problem statement here i emphasize on the importance and benefit of the derivative instruments so why the derivative instrument is very important is to mitigate the financial risk in which uh, failure to hedge uh, the financial risk may expose the islamic an institution to the substantial loss, uh, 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 especially the financial losses. then the derivative the instruments also can benefit the islamic uh, financial institution from the price discovery, uh, improving market efficiency, especially on the liquidity side. Uh, also, uh, we can use to, to reduce the cost of fund uh, in the islamic financing, as well as to improve the profitability uh, of the bank and as well as to increase the uh, Zakat disbursement uh, from the bank perspective. And this, at the end of the day, we contribute to the, for the economic growth. So, uh, however, uh, by having the world perspective now, uh, because uh, uh, arising from, from, from few scholars, they have some reservations when it comes to the derivative. That's why uh, not, not many Islamic uh, banking uh, are ready uh, to develop the Islamic direct instruments, uh, uh, because they are controversial, especially from the global perspective, uh, due to the product structure, uh, product features, uh, in the absence of no clear uh, technical guide, uh, especially uh, from our perspective. So, uh, therefore. Uh, Looking at the importance and benefits of the derivative instruments, uh, I, I, I believe there is a, there is a, a significant uh, move to develop that parameters uh, as a part of the preventive uh, or maybe corrective controls uh, in the Sharia risk management process to ensure that the Islamic uh, derivative instruments. Uh, is really comply with all the sharia requirements uh, either at the product uh, or feature structures as uh, also uh, in the the the, the process uh, level so we have end to end uh, sharia compliance uh, for the islamic derivative instrument so uh, since uh, since Wangru is uh, uh one of the major elements uh, that, that determine the validity of the contract so again uh, it is important to develop this as a guiding principles so that uh, Islamic banking uh, are able to define and classify the particular element of gharar and gharar that the before they the develop uh, certain product uh, I mean in this option. options lah. so they are clear. this element we cannot embed in this product because uh, it, uh, it, it it lead to the uh, a uh, major element of Aurofa And we have some element of Aurofa that can be at the tolerable level. Um, then this is my research questions. Uh, so as I get into two, we have questions. So primary, more in the what and parameters of Aurofa Hedge and Aurofa uh, in the option instruments? Then the secondary research questions, uh, we talk about the, what, is a, what is risk management from conventional perspective? What is hedging instrument from conventional perspective? What is the conventional Islamic financial derivative instruments? Uh, what are the Fahish and Laura uh, yasir from Islamic banking or Islamic capital market perspective? On the parameters model uh, that we developed uh, for the option instrument. Uh, as i mentioned, this is uh, our significant of the study. Uh, we hope by having these uh, parameters, islamic banking institutions, islamic capital market uh, institutions, uh, we have uh, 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 a proper guide when it comes to develop so that uh, at the end of the day, we can increase the number of sharia-compliant instruments, especially options in, uh, in the market, then we can use this uh, to to, to improve the, uh, the especially the liquidity uh, market uh, when it comes to funding because uh, uh, as everyone knows if we compare to the uh, Islamic uh, financing for example and we compare to the uh, conventional financing the Islamic financing is uh, in terms of profit charge that is uh, slightly high uh, is slightly higher than the, the conventional. Uh, so from our uh, banker perspective because one of the component is because uh, cost of fund is higher for islamic as compared to the to the conventional because conventional they have so many derivative instruments that uh, they can use to reduce uh, the cost of fund why islamic we have very limited one we have the profit rate swaps but very limited one we have the islamic cross currency swap also very limited one but when come comes come to the options uh, is also limited. Uh, now we have only uh, that approved by the screen commissions as shadow acquire options. If everyone knows about the we call it as the uh, uh company structured warrant, that's one is considered as uh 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 instruments. But when it comes to the what we support call as a, a structured co-warrant structured uh put warrant, is not really uh, still still uh, debated by uh, many scholars on that line. So that's why one of the significance is to uh, is, is to increase the number of Sharia compliant because Islamic uh, banking Islamic financial institutions uh, have proper guide uh, when wake up to the overall they can use uh, to develop the uh, more Sharia compliant direct instruments. Uh, you can sell it to the uh, counterparties uh. Uh, okay. Uh, so this is contribution, as I mentioned, um, uh, basically it's, it's a complementary to the existing studies uh, because uh, uh, based on the existing studies, they have not uh, have a dedicated uh, uh, parameters of Fahish and Rojasik, uh, specifically to the options. Uh, so, we're going to complement this studies, lah. Then, uh, as it's a Then, as mentioned, this finding, this finding, from the research will be and uh, an expansion to the uh, Islamic risk management study, uh, especially from the hedging, uh, uh, Islamic hedging uh, management. Okay. Uh, this is a limited study. As I mentioned earlier, the relative instrument issues from Shara uh, perspective, uh, there are many. But my focus is only on the and then in terms of instruments, I only focus to the uh, options, not uh, for uh, other derivative products, uh, like swaps, like forward and futures. My focus only for options because, yah, pertama, uh, it's quite limited now. Then it's money uh, uh, Islamic banking institution, ah, uh, look at options. dalam kadar sekarang lah untuk mitigate dia punya cost of fund uh, kepada Islamic banking tadi, so that they can offer uh, cheaper uh, Islamic uh, financing uh, to the customers and this uh, will benefit uh, uh, people at large lah, and then to uh, spur the uh, economic growth at the end tadi. Uh, so this is the structure of my study briefly. The chapters here, introductions, literature. Review methodology, uh, findings, and last but not least, discussions, uh, recommendations uh, from the study. So that basically uh, from the part one, this is we come to the literature review. Uh, so uh, I have done some brief uh, review of the literature here. So we notice a few uh, whether classical or modern scholars, they has uh, they have still debated. about the, the, the derivative instruments dan uh, majority of them uh, Mentioned that uh, uh, or, uh, derivative instruments is not really compliance because the uh, issue of gharar lah yang ada dalam dia punya product structure dan uh, features so uh, for example we take a uh, Uh, the mentions that uh, uh, first he touched about the uh, uh, argument that option premium perspective that is, uh, is, is something that you're think is maybe related to the Gaurav as well. Then uh, if uh, some some uh, scholars, Asanti and Razali, emphasize that majority of the scholars uh, uh, rejected uh, the derivative uh, because of the element of Gaurav. Uh, same goes to the uh, site and uh, Astan uh, also like highlighted uh, the same thing. Uh, Abdullah also uh, mentioned or related to the concept of Jahal, that mainly to the concept of Oral as well. And uh, also to Shirin and Razali also uh, talking about the benchmark of Aura and Aura uh, as proposed by the uh, Iman Hanafis. Uh, in pursuant to the difference of market practice as well. Then um, also some other scholars also uh, highlighted about the key race issues that uh, related to our own uh, So this is basically end up uh, brief uh, in summary from literature review perspective. Uh, majority uh, issues yang the debate oleh uh, classical scholars uh, or, modest scholars when it comes to derivative, uh, they rejected because of uh, oral issues. So, that's why uh, when it comes to the Islamic banking institutions, they are very cautious when, uh, when it comes to the structuring or developing of this, type, this kind of product. Uh, so, because uh, uh, the impact of the, our current regulatory, if a certain product uh, found as national compliance, uh, first they need to -rec recognize all the income and uh, the, the new business uh, must be uh, stopped immediately and then it may expose the bank to the uh, 25 million regulatory fine, as well as uh, 8 million imprisonment. So uh, the impact of the SNC is quite significant. That's why uh, Islamic Bankers of now is very cautious to develop this kind of product. Even uh, there are benefit to uh, uh, to the some banking, but we can mitigate this by having these parameters this this, uh, uh, this, this JPN, so that they can we, we get can close the gap. Uh, so more uh, instruments uh, we cover the market. So that's basically the review. And um, this is my research method. As I mentioned earlier, uh, we're going to apply the uh, a mix approach, qualitative and quantitative based approach so basically qualitative uh, we focus on the stage uh, where we develop that uh, gpm and then quantitative where we comes to, to when it comes to, to, to validate to get the uh, uh, scholars perceptions uh, on how viable these parameters uh, to be used uh, in the market and we're going to check also from the regulatory uh, regulator perspective especially uh, security commissions uh, because the um, derivative is a part of uh, Islamic Capital Market which is under jurisdiction of uh, uh, security commissions. In the Bennegal uh, we also focus uh, this this uh, derivative will be used together with Islamic banking product uh, especially uh, financing so uh, the method to be applied is to research, uh, to, through library research as qualitative study method to study what are the goal parameters for the relative instruments or based on the what uh, farmers have said about the uh, goal what are the other scholars They what are the uh, any elements, uh, any any features that may lead to the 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 for uh, his so next, you're going to have the, uh, the, the, the uh, interview uh, through Baby uh from the Scholar's, uh, probably from the industry, uh, as well as the regulators to check the viability and the practicality uh, of this uh, GPM. Uh, so expectation of a study, this is uh, basically uh, the, the, the brief of the GPM, the water parameters, so our focus on the options. Uh, so the spirit is on the Goror, and uh, the parameters we we, we, we divide it to Fahish and Gora Yasir. So so far, based on our literature as of now, I have yet conducted the the, the uh, interview with the scholars or practitioners. So based on the library research, we have about eleven uh Gora Fahish that may lead to the uh, invalidity of the uh, uh, derivative uh, instruments uh, product. Then we have about so far three uh, that may lead, uh, uh, that, that, that uh, not affected the validity of the contract, but uh, there is still of more relationship inside that. Uh, for example, the no intention of delivery, uh, cash settlement mechanism, and purpose of execution. So this is basically what we're going to have at the end of the day. Lah. So this is will be as a technical guide to the Islamic uh, banking institutions, uh, also Islamic banking institutions. Okay. So maybe are there any questions? So uh, Prof and Doctor Sofian as a seminar today. Seminar, Prof. I will help. Okay, uh, very good uh, presentation. And uh, I congratulate Mr. Abdul Hadi uh, who have uh, prepared well for the initial plan. Uh, I just have three questions. Can we go to research uh, objective? Okay, sila bro. Objective. Excuse me. <laughs> excuse me, Doctor Sohan or Pak Hadi, do okay. Ini Wait, uh, for this session, only examiners uh, as can ask questions. Okay. Yeah, Prof. Okay. Uh, okay, so the first the first uh, objective is to study the risk management from conventional and Islamic uh, perspective. Uh, which method do you want to use for the first one? Uh, decent uh Using uh, specifically, using uh, which method? Documentation or? interview to study the risk management. Uh, documentation, library research. lah. Okay. Number two, which method? Uh, library research. Okay, basically, Prof. Yang A sampai sampai D itu is a uh, library research lah. okay. Cuma uh, saja right. interview. Uh, sorry, uh, a, a, hingga D is library research and interview. So, E more on the questionnaire lah. Uh. So oh, E is uh, using a uh, questionnaire. Questionnaire. Uh, so A hingga D is uh, library research and interview. And E is on the questionnaire. That's you call it as a quantitative. So for questionnaire, uh, what, what kind of uh, sampling you plan to use? So it has to be, um perceived sampling right meaning you you uh, yeah. specify yes. the shari so, colors. <clears throat> okay so a through okay. d so at this at this stage so at this stage, at this stage, to so at this stage uh, try to uh, specifically have in mind for each research question what is, the, uh, what is the method of collecting data for each of the questions? for example a okay. for, for example a using okay, documentation B, uh, using what you don't need to explain but in order okay. to go forward uh, you have to be clear to achieve each of the uh, research mm. uh, what is the specific um, okay. method? Method. Yeah. Method. Uh, whether, mm. whether library research or interviews. Uh, so mm. I think, okay. For, no, for now, it's okay. But later on, you uh, you, have, you have to be very clear. Hmm. Uh, Prof, if I may. Sure. Uh, so basically, what is uh, in my plan? Lah. so A, A ke D. Basically, my plan is to have one is a library research. Okay. Then interview untuk A to D is only for from from the uh, from the non uh, non non industry scholars. I mean, academicians lah. Okay, so it's uh, from industry. But when it comes to E, ah. Um, uh, So, okay. when, when it comes to E, okay. I limited only to the uh, uh, practitioners and the industry scholars. I mean, the Shara committee as well. you, Actually, We need to check the viability uh, of you, that, that, that uh, GPM. Lah. Have you identified the Shangha scholars? You, you... Uh, some uh, identify. What hmm. is <laughs> the profit? Vicky. You know, Prof? Uh, so, you, you should identify the Sharia scholars, and I suggest okay. the use of uh, what do you call uh, uh, the snowball approach to determine the sample mm. size. Mm. I mean, you can start from okay. one or two Sharia scholars, and then if uh, mm. If uh, the information is sufficient or saturated, then you can stop. Mm -hmm. <laughs> okay, so it's all right. Very good. And uh, mm -hmm. can we go to limitation? Go ahead, Go ahead. Limitation. Ah, uh, Pro. Uh, Are questions, Okay. Uh, when we talk about, when I approach, so I have the research and interview. depa boleh kita buat concurrently ke atau kena settlekan the uh, a dulu b dulu baru pergi pada e uh -huh. ataupun kita kan juga concurrently a b c d tu, e uh, usually for each of the ro we identify hmm. one method. we identify one method, uh, to answer uh, each ro usually but it's also possible to have a combination okay. Uh, mm -hmm. It's also possible, for example, library mm -hmm. plus interview. Yeah, it's also mm -hmm. possible. That's why uh, I want to comment. You know, at this stage, uh, we try to be clear on what method we want to use. Mm -hmm. Yeah. Mm -hmm. So because when I spoke to uh, Doctor they proposed these two methods, uh, like research and interview, at this stage. dua benda ni okay okay it's okay pakai proposal okay ini kisah dia yeah it's alright you can you can combine the method okay. but mm. at least you can um, you should be clear okay. uh, you know mm. how, how you want to get the data to uh, to answer the research objective okay. okay. Okay, can we go to limitation? Okay. Uh, this one should, um, be, limitation, this yeah. one should be the scope or the focus of the study. The way you explain is it, it's, it's not limitation. It should be scope. <laughs> oh, scope. Okay. Uh, the, oh, the focus, okay. I understand. The, the focus or the scope of the study. For limitations, mm. you can mention mm. like um, uh. the problem to uh, to get access to some of the scholars, for example, right? Because of the okay, the busy schedule. uh, okay. uh Because of can I say problem? challenges, uh, Prof? Yes. Can I say as challenges? Uh, can also but usually we write as uh, limitations of the study limitation okay all right uh, this this one uh, is all right this one is all right uh, it's just uh, oh. change the topic from limitation to uh, focus of the study or scope of the study mm -hmm. okay. so i need to have that one a limitation yeah, yes, yeah, oh. yes. So, very good. Uh, congratulations to Mr. Abdul Hadi. You can uh, go ahead. Thank you, Prof. And you can discuss okay. with your supervisor, main supervisor, and co supervisor. I think I'm your co supervisor. Okay. okay. <laughs> oh, yeah, thanks. Thanks, Prof. Alhamdulillah. <laughs> okay. Uh, Dr. Sofian, any comment? Okay, okay. so uh, hi, Mr. Abduhadi. Yeah, Michael. I think it's very good. Present of and very informative. It's very good. Okay, so I need to ask a few questions, maybe. Mm -hmm. Okay, first one is uh, what is option? Could you explain the mechanism of option in derivative? Okay. and why you select that option okay. the mechanism the uh, mechanism to select the options maksud macam mana prof tu macam maksud option tu macam mana kita uh, tweak dia, dia macam mana macam ni kita set harga tu turun naik dan oh, ada okay. kan call and put options kan so macam mana tu hmm okey dia macam ni uh, dia dalam derivative instrument dia ada dia ada empat ada empat tadi kan macam macam no, boleh tunjuk Lupa, ya, feature ni dia punya ni. so forward kan Backward uh, uh, ada kan? Backward ada kan? Backward ada? Dia tak ada Dia ada power, forward Dia ada, ada futures Ini Ini yang paling asal lah Di zaman dulu Sekarang forward Dia enhance uh, jadi futures Enhance jadi options uh, Now uh, swap lah Dia uh, option uh, macam ni uh. Contoh katakanlah kita Kalau Doktor setiap uh, Biasa beli share kan uh -huh. Okay kata, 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 Share kita ada share, uh, uh, Big star tu dia punya Dia punya Mother share dia okay. Mak dia is Malaysia ya. Okay. So there are some legal options. Option C is a contract is a contract that give the buyer the right but not the obligations. So kalau kita pergi dekat bursa dia akan ada sasat okay, BIMB tu dia punya mother share. Dia akan ada BIMB dash WA. Ah uh, tu company warrant ataupun uh, BIMB Ah uh, itu structure warrant lah. So maknanya it, kalau kita nak beli BIMB mungkin mahal katakan RM5 share dia eh. So what we can do kita akan beli uh, katakan uh, call options. So we have the right bila dah mature nanti to exercise to convert untuk beli mother share tadi ataupun kita nak jual balik. Because dia akan pergi ke bawah. Itu yang kata hedging tu. So kita nak mitigate, kita nak close kita punya risk uh, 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 Risk uh, share kita dekat Bait Islam tu Katakan uh, uh, share tadi jatuh So kita akan mitigate dengan option tadi So loss tu akan jadi uh, Call options lah Put ni maknanya right to sell, kau right to buy lah uh, Dekat situ Uh, ada lain dia mungkin shares Uh, mungkin komoditi uh, mungkin uh, fx uh, kalau dalam uh, conventional ada interest rate lah so depends kepada tu. Hmm. Kalau boleh yang uh, explanation tu diisi in this table kot okay. select kot. Ah uh, boleh salah so option ni dia the call hmm. option kan. Ah okay. uh, kat sini kat sini kan hmm. option ni kan. Jadi Ya, yeah. Kalau boleh masukkan sini sebab tadi pun masa present tu macam oh. laju je oh. kat sini kan. Oh, okay. <laughs> okay. dia, okay. dia laju je kan, tu. So, kita... Uh, oh. option tu okay. elok kita boleh Gerak. Certain level kita oh, beli uh, atau certain level kita tak nak beli kan. Mm -hmm. ha. mm -hmm. ha, sini lah. Sebab yang lain tu sebab macam forward apa semua kita tak tak yeah. guna kan. Uh, -huh. option yang focus kita fokus kan. Yeah, okay, boleh, we'll boleh. Ha, kita fokus ke option kan. Mm -hmm. ha. kemudian dekat literature review review kan hmm. yang dia review kan hmm. kita tengok Knowledge Review semua scholar tu kata tak menyokong kan? Yang saya dapat yang, yang menyokong pun ada dekat, dekat Literature Review dulu, Review uh. okay. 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 34 juga macam dekat Malaysia, kat Malaysia ni kalau paling glamour untuk option ni mm-hmm. ni lah. Obi Obi Atullah. Obi pro Obi dia Ah memang pro lah. Ah, pro lah kan nombor satu kan pasal option ni kan. Hmm. Obi dia Obaidullah Obaidullah tak ingat Obi tu Obi Atullah nama dia kan. Ah Obi Obi Atullah ni ya. Ha, dia dekat kan. Ha, okay. So saya pun ada tengok sikit pasal apa ni pasal risk ni lah memang Tulah sekarang ni pun tak ramai orang yang Ramai orang kata macam ni lah Maksudnya tak menyokong lah kan Haram lah Haram lah ha, ha, itulah, itulah. <laughs> Betul lah Maksudnya Uh, kenapa dia tak ada radikal tu sebab orang kata gara gara ramai scholars tak menyokong hmm. sebab tu risih bahagian ni kita agak terberendah sebenarnya betul. Ha, kalau kita tengok mekanism dia sendiri pun dah ada banyak ada dua korang hmm. hmm. kan? Koronasi tu ok lagi lah Koron kecil uh, kan Kora pahit Pahit yang, yang besar, besar kan. tu kan ha, Yang uh, tu kan Itu yang Orang tak clear hmm. lah Macam Mungkin Ni Cik Abduh Hadi ada buat Literature um, uh, Lab uh, research tu kan Tengok banyak orang Tak, tak menyokong, menyokong lah kan ha, Tak menyokong tu tu Soalan saya Bila orang tak menyokong tu hmm. Cik Abduh Hadi memang nak Teruskan jugalah itu lah. uh, Sebab saya melihatkan Benda ni Perlu Sebab saya sebagai banker Sebab okay. kita menghadapi masalah Saya ambil contoh lah sebab uh, uh, especially kepada bank yang dua banking bank ni dia ada conventional dia ada islam. Ha dia so, macam selalu mepang kan memang ah, ada Maybank. satu ah. dia ada windows yang ah. conventional windows yang tak conventional ah. kan islamic kan. Saya macam contoh kat bank saya Azim Bank kan eh? kita ada stable kan. Ha eh? ya kita offer kepada conventional financing tu. Kita boleh offer cheap rate because kita punya cost of fund tu rendah tapi islamic kita cost of fund kita tinggi okay. okay. bila cost of fund ni kita akan relate pada interbank money market bla bla semua kan so kenapa isu dia uh, uh, cost of fund kami ni tinggi. Salah satu, pertama kita kurang liquidity dekat market. Okay. Okay. Uh, dekat okay. interbank, klik, antara clever dengan clear lagi mahal lah bila kita nak ambil tu. Yang kedua because uh, as I mentioned, Uh, apa nama ni um, derivative isu ni penting untuk kita sebab dia dia ada satu features satu kegunaan uh, derivative ni untuk kita reduce uh, untuk kita reduce the cost of fund tadi saya ambil contoh eh. katakan bank ni dia issue sukuk sukuk ni fixed rate lah biasanya fixed rate let's say kita issue Hello? Okay, okay, dengar. Okay. Uh, bila, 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 kita issue sukuk, normally fixed rate dalam yeah. keadaan sekarang dengan credit rating yang tak berapa macam dia, dia macam bond kan 5 dia fix rate kan macam bond lah katakan five katakan six lah dan kadang country rating ni drop 6% six so bila bila kita nak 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 nak, nak issue uh, Islamic financing kepada customer normally so dia floating tau uh, mungkin dalam uh, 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 so dia floating so every month akan bertukar so what we can do we can use the the the, the, to the convert the fixed rate tadi menjadi floating floating so kita akan match dengan yang islamic tu lah so we are facing difficulties uh. because we don't have any enough uh, islamic derivative instruments to apply uh, itu isu kita so, start. Maksudnya kita nak floating kan rate tu lah kan floating kan rate lah. betul betul, uh, betul, betul, uh, itu betul. yang uh, issue dalam islamic finance ni floating tu yang <laughs> yang hmm. yang gora tu sebenarnya kan. Ha ah, ah, ha. So, <laughs> so that, macam ini nak dalam isu ini macam how to be the floating is if islamic compliant <laughs> macam tu kan. Lah. Uh, dia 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 floating boleh tapi okey contoh that's why kita ambil satu sekarang yang famous kalau timur robah trading kan. so we, bila kita nak buat contract dengan customer so kita uh, kita kita apply dari pasal CD rate. Sebab bila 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 kita nak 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 berjual beli dengan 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 siapa, kita kena satu harga so kita pakai silly rate tu, tapi dia ada satu elemen ibrak dalam tu dalam kontrak kita tu so rate, si fluctuate, so anything yang ada gap antara ada rate dengan floating rate, itu kita akan bagi balik ibrak kepada customer that's the reason lah so penerangan ataupun explanation yang cikap dah dibuat tadi, dia kena masukkan sikit dekat Why option, why you select option. Okay. And what is the problem statement ni kita tak ada. Jadi kita masih cost of capital per cost fund ini uh, mahal lah kalau hmm. in finance ni. Jadi dia dah dia cuba rendahkan dengan, dengan hedging, hedging, betul, betul, ha. hedging betul, kan. It ya? kan. hedging menggunakan hmm. option kan? Betul Itu kan? Ha hmm. boleh letak hmm. kat situlah kita dengan hmm. hedging. Tapi hedging pula dia ada floating. Some of the floating premium mechanism tu tak clear sikit kat situ kan. Tapi macam ni kata hmm. boleh Kena no, ada ceiling nah. rate nah. tu okey gitulah okay, okay. tu kan dekat situ kot kan? hmm. ha, saya nampak hmm. macam atekan ke, kenapa kita pilih option okay. lah okey cuma kat sini saya put as general ah ha uh, general kan okay. lah. uh, ada uh, satu slide lagi yang option ah ha, option tu kenapa ah, kita okay, pilih pilihan hmm. saya ini boleh dimasukkan dalam tesis lah lagi uh, insyaallah ha, boleh lagi detail lah sebab case hmm. ni sebab option ni agak lah orang-orang uh, biasa ya, nak ya. faham option fair right? hmm. mereka hmm. tu yang saya baca pun ni, dia ada mekanisme yeah. yang, and... yang yang paling suka nak faham apa nama ni a uh, swap lah swap ha. so ya ada complicated ah swap, ha, ha. swap ha. ha. so, hmm. kan? hmm. hmm. option ni antara yang menarik ha. lah untuk untuk memang tak ada orang sekolah hmm. yang berani masuk lagi lah untuk macam ni, ni yang dalam kita Dr. Aznan lah ha. Uh, ha. dia seorang kan sekarang ni option tu Oh, hobi ya. Pro hobi ya dia. Uh, yang tak berani nak masuk uh, lagi lah. Tapi kalau... Dia nak saya kat Insan dulu. Dia percaya dia bawa, bagus eh, lah. Cuma agak complicated sikit lah. Dia Sofian. Ah, itulah sebab ramai orang tak menyokong haa. kan. Saya pun takut nak masuk area ni sebenarnya. Bak, saya kan. buat sama area masa ni. saya buat yang master dulu. Saya buat option oh, dia. So sebab tu condition. nampak ada haa. knowledge, ya, knowledge ya, hmm. kan. Ada knowledge yang maksudnya pernah hmm. buat ni. Hmm. Cuma hmm. dekat research hmm. question tadi hmm. boleh tengok lah. Saya tak okay. objektif objektif of the study. Pasal tu lagi saya terlibat secara hands on pasal derivative ni masa oh, saya dekat MBG Sabi dulu. Baguslah so, hari bagus. Nah, Itu Cuma tu lah kena clear bug uh, mechanism uh, yang floating apa Kita dah. Okay. Cuma dekat isap objek. Ya yeah, tidak. Ha. Mudah okay, okey. Macam ni kan. Mm -hmm. Contohnya objektif kan primary objektif kan mm -hmm. so, parameter of garan mm. ni parameter apa boleh tak kita cakap parameter apa ni uh, parameter sebab dalam uh, tadi kita kata ada uh, gara Fahiz dan yasir tadi uh, Jadi ada banyak lah sebenarnya kan uh, ada ini. banyak kan yeah. uh, hmm. kalau boleh kita grup hmm. ni dalam bahagian apa operation ke oh, mana okay. dia dia macam ni uh, Encik so, okay. hmm. so bila kita bercakap secara compliance ni yeah eh uh, salah satu requirement bank dia must be end to end at all time dia capability end to end at all time sepanjang masa okay. dia kena compliance okay. so dari segi sudut bank perspektif, uh, yang pertama dia dekat development product tu sendiri dah kena inshallah compliance dari segi product structure product features termasuklah idea of the day dekat dia punya operation lah yang Dr. Sebab mention tadi tu. Okay. Uh, so dia buat dia. What merangkumi semua lah masa tengok semua. pada awal dia ah, habis tu lah. Habis lah, lah betul. Hmm. Ah, okay, okay. Tak apa. Tengok sekali so, lagi. Okay. Dekat mana tadi question lah. Eh? Objektif lah. Objektif lah. Question, objective. question ni kan. So oh, ke bawah tadi. Ha, okay. Okay, mana Okay. Okay Okay. Page 24. Ah ni kan. Ini yang tu. To study the conventional and Islamic final derivative instrument ni. Apa maksud dia? Study ni macam besar lah. Study apa lah. Okay. Uh, uh. saya, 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 okay. Eh uh, saya nak letak dia kat sini. Sekejap, saya buka ke sekejap. Uh -huh. uh, eh, eh, maksud saya macam ni, uh, penyataan eh? tu macam terlampau besar Maksudnya oh, okay. Kita tu kita kena tulis spesifik sikit kan kita punya research tu jadi macam besar kita tak oh, tahu bila nak habis macam nombor satu tu tadi risk management okey tu tadi dia hedging instrument ni apa kena tengok baliklah betul tu tadi dia conventional economic financial derivative instrument tu, kita nak study apa yang nombor C tu nombor C ah ha. uh, okey macam yadi pula tu analyze negara tu kan from islamic uh. perspective tu uh, macam mana kita nak tengok macam mana Okey, ha. saya ambil yang pertama sebab dia okey dia actually uh, options ni kali ikut dari segi knowledge punya body dia kan eh? uh -huh. dia part under risk management lah ah huh, betul betul okay saya saya so, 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 saya nak tengok secara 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 lu uh, overall macam tu kan dulu sebab uh -huh. sebab option ni is a part of risk management sebenarnya uh -huh. okay so, uh, betul betul uh, uh, apa perspektif uh, conventional islamic saya nak kait kat situ dulu so uh -huh. dia akan turun pada second level hedging hedging uh -huh. is a part of uh, risk management strategy. Okay. Ah, uh, so tu ke bawah lagi. Derivative ni is a, uh, uh, hedging tools. Hedging tools. Uh, okay. Ah, uh, yang yang B tu is hedging strategy. Ah, uh -huh. uh, sorry, uh, risk management strategy. Yang C is a uh, hedging tool. tools. Ah, macam tu. So dalam tools tu dia ada pula orang kata tu yang terkait dengan pasal horror tu kan. Uh -huh. Apa yang saya nak study analyze. Uh -huh. uh, apa yang dimaksudkan dengan fahish dan Ghurul dalam dalam Islam dipandang perspektif okay. uh, Yang ketiga, yang keempat tu untuk validate lah dengan cara sekolah besar. Apa perspektif tu sebab. Maksudnya daripada general jadi spesifik hmm. lah kan? Uh, sikit spesifik. Ha, okay, okay. Fahamlah. Cuma kalau boleh kita detailkan sikit lah. Jadi kita okay. kata, contohnya kita kata tools kan. study uh -huh. the uh, tools kan in the comparing conventional ke boleh jugalah kan. Uh, Tapi okay. tak apalah saya cadangan je. Uh, boleh. Uh, apa yang okay. kita bincang ni kena bincang balik dengan supervisor kan lah, kena boleh, kita tahu lah boleh, kan. apa okay. ni macam word to study ada tiga kali oh. kan mungkin boleh cari uh -huh. another word macam Dr. Sufian kata tu bagi dia jadi lebih spesifik kan Ah uh, okey, terima kasih Dr. Sufian to ya, terima study tak. tu dia macam perot oh perot uh. hmm. <laughs> ha, dia dia macam-macam oh, boleh jadi lah maksudnya is to perot lah jadi cari benda yang lebih spesifik lah. Eh? Hmm, insyaAllah. Tapi kadang-kadang orang kualitatif guna selalu guna tu study Eh? Orang kualitatif. Ah, cuman. dia cuman selalu guna. Ha? dia. <laughs> dia. Jadi <laughs> macam berok sangat lah. gitu. Ah, uh, tapi boleh bincang dengan lah. Ah. Kan? So, whether tak lah, macam mana. Dia contoh apa eh? yang sesuai kata to explore boleh ke? Contoh, ah, biasanya, ah, kalau kalau nah. awal tu biasa kita guna macam to explore, to identify. Explore. Kemudian oh. yang last sekali tu, Uh, to develop uh, last last kali lah kan Contohnya kan okey okey yang tengah-tengah tu boleh lah to examine to analyze yang, okay. tengah. Yang, yang, last kali selalu dia punya climax lah to develop lah. Yeah, blah, blah. Yes, kan? Mm -hmm. Mungkin perkataan -kataan Tapi kataan perlu, tu boleh difikirkan semula. Hmm. The word. Okay. Wording tu. Tapi perlu ke Prof untuk we, we have primary and kind secondary of objective atau just Oh, satu satu nak komen tentang primary ni primary uh. dia bukan dia bukan primary general hmm. dengan specific objective. Ni general sini. Ah general. Yang bawah okay. tu okay. specific. Okey. Kemudian yang specific kita tak bubuh a b c d e, kita tak buat 1 2 3 4 5. Oh, Okey. Oh dia punya format macam tu ah. Yeah, ya yeah. ya. Kemudian yang gen, gen, general must reflect Aha. the object, the specific. Uh, kalau kita dia dia, dia macam kesimpulan je kan. Dia kalau boleh dia satu general tu dia, dia reflect yang specific. Uh, for example, hmm. uh, to study uh, risk management, hedging instrument, and uh, Financial derivatives Gharot hmm. um, From conventional and Islamic perspective okay. eh. Contoh lah okay. General tu dia reflect Setiap yang specific Cuma dia tak Dia hmm. tak nyatakan dengan specific lah Itu general hmm. Betul atau Sufian? Ya Ya betul. So general kena ada satu saja tu macam mana? Ah tu Satu Tersiapkan saja. Faham. Satu dia saja. Macam okay. merangkumi kesemua yang objektif tu. Oh, Okey, alhamdulillah faham. Okay. Jadi kita yang yang spesifik tu dia very spesifik lah. General mm. tu dia macam yang umum. Mm. Uh, yang macam kita kata yang menyatakan yang spesifik tu. Hmm. Dia sebenarnya okay. benar sama. Yang general tu dia cakap soal general dululah. Hmm. Dan yang hmm. specific tu, very specific. Okay. Faham. InsyaAllah. Jadi, hmm. for example, to study risk management, hedging instrument, hmm. um, financial derivative and gharak from conventional and Islamic perspective. Uh, general dia macam tu lah, lebih kurang. Okay. Faham. Faham. Ya, okay. yeah, overall, overall ni presentation ni bagus lah. Ni very good presentation mm. eh. Lagi bagus pada saya actually eh. Very good yeah. Eh. Eh. Uh, cuba dekat method tu lah sikit. Masukkan uh, apa ni okay. method, contohnya pemilihan uh, apa ni. Uh, pakar atau expert. Ni pakar oh, okay. kan. Detailkan lagi eh. Ah, uh, macam uh, library research tu kita nak library research tu nak library research apa kan. So, kita, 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 Yeah. Oh, ok, teks. ok, okay. Ha, ini text, oh. orang easy. panggil text analysis Tengah ha, orang technology. panggil documentation Ah, itulah, ha. <laughs> saya confused pasal tu nak pakai <laughs> Library business ha. ni very broad Saya ingat ha. uh, Mungkin boleh guna text analysis Better lah dalam kes ha. ni exactly. Dia satu ha. method ha. yang khusus lah ha. Cuma welcome Saya katakan untuk sample short ask tu Katakan saya dah ada, uh, we have rectified Contoh lah, so kena mention uh, Dari segi criteria ke Atau apa? They... Later on uh, uh, kena mention eh? Dalam tesis lah, masih dalam tesis nantilah tapi untuk kolokium ni, ini dah membadai lah ni memang dah bagus lah pada saya untuk nah, kolokium satu kan. Dah, oh, okay. dah, bagus lah. Okay, saya nak hasil lah. Okay. Jadi kemudian nantilah. Hmm, okay, insyaAllah. Jadi apa ni Encik Abdul Hadi boleh buat paper dah ni untuk present kat seminar. Saya so, saya fikir untuk PhD students after you after colloquium one you can start a writing and present at se, at seminar so that you know you get more and more input and it will improve your thesis. Oh, so, Mister so Abadi can write one paper and present mm. at a seminar. This is very good well. already. What the thing Dr. Sofia? Uh, it's very controversy punya topik lah. <laughs> Ini memang masa tu. <laughs> yeah. Nanti orang akan tanya macam-macam lah. sangat controversy yang mana ya? Okay, boleh good. Really good, good, lah for your study. Salah. Okay. Uh, thanks for guidance, Dr. Sofia dengan Dr. Okay, congratulations uh, Mr. Abdul Hadi. Our next presenter is um, Mr. Muhammad Al-Samuddin. Assalamualaikum semua. Prof share dulu. Minta maaf pada sahabat-sahabat saya minta kat Prof uh, a sebab ada program dengan uh, wakaf Pulau Pinang pagi ni. Ha. jadi minta awal sikitlah. Sempat ustaz Done. Saat -saat, dan saya saya uh, sebenarnya depa duk setengah start pun saya pakai dua komputer ni. <laughs> oh. Okay. Tak apa, tak ganggu. Kalau ganggu, kita boleh uh, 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 postpone minggu depan untuk ustaz. Apa bro? Kalau ustaz nak present minggu depan pun boleh? Uh, apa? Saya saya present ni sebab depa pun program baru nak start dalam pukul 11 ingat. dengan depa dok tunggu tu, TKM kot. Dan dan kalau dan tak apa. Ha uh, dan dan insyaAllah uh, Nampak semua? Tak nampak lagi Tak lagi ya Eh? Tu, so, uh, kena stop. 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 Okay, aku, ni. Tak boleh hadir. Oh, Okey. Okay. Uh, nampak dah. Nampak dah. Nampak dah? Nampak. Okey, a uh, uh pada semua saya uh, terima kasih juga tadi di pembentangan hari ini agak simple lah kot. <laughs> Nak buat uh, slide tadi tengok uh, Encik Abdul Hadi dia buat slide tu memang kemas lah. <laughs> saya dah buat macam ni lah. Okay, tajuk uh, penyelidikan yang uh, saya pilih untuk untuk nanya pun untuk kita punya uh, PhD ni kan jadi saya ambil pembangunan wakaf di Malaysia uh, kajian perbandingan negeri-negeri wilayah utara semenanjung ni antara tajuk yang saya pilih. Uh, jadi pendahuluan ya Uh, kalau kita tengok daripada sudut latar belakang Yang saya tulis sikit uh, Sebelum masuk ke latar belakang yang lebih mendalam Jadi pendahuluan ini saya letakkan uh, Tentang uh, sikit sebanyak Iaitu tentang isu-isu uh, politik Isu-isu ekonomi uh, Yang saya tumpu kepada isu ekonomi lah. Sebab uh, daripada United Nations sendiri pun kita tengok Tahap kemiskinan ni uh, berada Dengan uh, purata pendapatan kapital Daripada seranggit sembilan Dan akan diperbarui, diperbarui Lepas pada ni. Uh, dalam penulisan saya kalau ada data-data yang barulah. Uh, daripada di Malaysia sendiri pun kalau kita tengok daripada sudut perkapita pun uh, isi keluarga pun uh, dilihat uh, agak rendah kan. Uh, macam contoh uh, ada yang 830, ada yang 960 dan ada beberapa lagi lah yang saya saya letakkan dalam uh, kertas yang penuh lah. Nanti dalam Jadi, dalam kertas penuh ni kena ada citation eh? Di sini tak apalah, yang yang tadi tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Tengok first page tadi tu. Benda-benda uh, macam ni, kita kata menurut perangkaan yang keluarkan ni. Kemudian insiden kemiskinan secara umumnya dilihat. Uh, semua ni kena ada citation lah dalam teks asal nanti ya. Okay, right. go ahead. Go ahead. Uh, jadi... Uh, yang tu daripada sudut, kita tengok daripada sudut negara, kemudian saya turun kepada Malaysia, dan seterusnya kita lihat daripada sudut agama sendiri pun, iaitu tuntutan kepada manusia ni, dia ada lima makrosik yang kita tahu, agama, nyawa, akal, keturunan, dan juga termasuklah dengan harta. Jadi, daripada harta tu lah, kita kebanyakan elemen ataupun kita sebut sebagai, uh, apa, Uh, tiga faktor utama selalunya yang disebut dalam dalam uh, agama kita iaitu tentang wakaf zakat uh, dan juga hibah serta sedekah empat elemen ni yang selalunya bermain-main di dalam di dalam Islam kita yang menjadikan elemen pendapatan sumber pendapatan dalam uh, untuk untuk masyarakat kita lah uh, masyarakat Islam kita ummah kita jadi penyelidikan yang saya nak jalankan ini adalah untuk mengkaji perbandingan pembangunan wakaf uh, di Malaysia terhadap empat negeri di Semenanjung, wilayah utara Semenanjung yang kita sebut sebagai koridor utara uh, iaitu empat buah negeri uh, Kedah, Pulau Pinang, uh, Perlis dan juga Perak sedikit uh, latar belakang daripada penyelidikan uh, saya ambil wakaf iaitu uh, daripada firman Allah SWT ayat yang ke-92 dari surah Al-Imran ini yang selalunya dalam mana-mana perbincangan wakaf pun dia akan rujuk pada ayat ini uh, tentang uh, lan tanalbi ar-rahata tum yani kamu uh, sekali lagi tidak sampai pada kebajikan billah uh, sebelum daripada menafkahkan sebahagian harta yang kamu cintai jadi daripada ayat inilah yang keluar elemen-elemen yang saya sebut tadi yang menjadi uh, tumpuan uh, pada masyarakat tentang sumber uh, sumber per, uh, pendapatan uh, dalam Islam kita instrumen-instrumen pendapatan dalam Islam kita wakaf zakat hibah uh, dan juga Uh, termasuklah dengan uh, sedekah. Kemudian uh, di data belakang juga saya masukkan iaitu tentang uh, kita tengok kalau daripada dulu lagi sejak zaman uh, Nabi kemudian zaman uh, Rasulullah SAW kemudian sehinggalah pada zaman Umayyah dan Abasyah pun wakaf dia terus berkembang kembang dalam pelbagai uh, orang panggil pelbagai bidang lah termasuklah dalam bidang pendidikan, pembayang gaji dan, dan sehingga, sehingga kan ada ada yang menjadikan dia nya sebagai in, dalam bentuk endowment untuk menjana pendapatan dan di, diberikan diagihkan kepada fakir, fakir yang memerlukan. Uh, sebagai contoh ah uh, Muhammad Ali bin Hashim pun juga dia kata peimarahan atau wakaf ini maka dia akan menjadi satu pulangan yang manfaat yang cukup besar. Boleh dengar tak? Boleh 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 okey baik uh, a ya antara yang yang kalau kita tengok Habib Ahmad dia meletakkan uh, pembangunan harta wakaf ni di disebut dalam ni antara Arab, Saudi, Pakistan, Kuwait, Indonesia dia, dia menjadi satu satu elemen yang besar untuk kita mendapatkan ataupun umat-umat Islam, umat-umat Islam ni mendapatkan sum ber uh, pendapatan telah masuk dalam uh, semua orang panggil apa aspek negara masing-masing sehinggakan -masing, wujudnya wakaf dipanggil public foundation dan uh, banyak lagi termasuklah di Malaysia pun dah banyak dah kalau kita tengok pusat-pusat uh, wakaf dan pusat-pusat wakaf di bawah-bawah negeri masing-masing pun dah ada. Jadi pen penyataan masalah di sini yang saya cuba bawa Uh, dalam perbincangan ataupun penyelidikan saya ini iaitu bila saya melihat ada beberapa uh, penulisan ataupun penyelidikan uh, sebagai contoh daripada ketua jabatan uh, Johar sendiri pun ketika tu dia sebut dia kata ada hampir sebelah uh, 0.091 hektar yang yang tidak digunakan ataupun sikit yang dibangunkan hanya 0.72% daripada sebelah 1,091 hektar. Ya, ini adalah yang saya dapat uh, pada tahun 2015 dan saya akan cuba cari lagi kalau ada yang data-data yang baru. Uh, ni uh, yang nilai dia lebih daripada 1.1 bilion. Bahkan kalau kita ada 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 lagi mekanisme-mekanisme yang kita boleh uh, dijana melalui wakaf ni kemungkinan harta wakaf dia akan lebih uh, membangun ke depan lagi. Okey, macam contoh Muhammad Sabit uh, Tohir Sabit pula dia kata kebanyakan yang harta wakaf sekarang ni kebanyakan dibangunkan secara tradisional. Kalau macam pembinaan masjid, tanah kubur, surau, dewan itu secara tradisional. Kemungkinan uh, ada elemen-elemen ataupun ada uh, uh, ada orang panggil apa? benda-benda uh, yang yang baru kan elemen yang baru lah maksud dia yang boleh dibangunkan ataupun dijadikan sebagai uh, satu satu Platform yang terbaru untuk kita membangunkan tanah-tanah Wakaf ni yang boleh memberi pulangan yang berlipat kali ganda lagi. Jadi saya cuba tengok daripada empat. Uh, kalau kita tengok daripada empat, negeri ni pun dia boleh membawa kepada satu uh, merumuskan kepada satu keputusan yang boleh membentuk satu mekanisme yang terbaik untuk Wakaf lah kalau cerengan saya dalam dalam bidang ni penyelidikan ni. Uh, antara lagi macam contoh kalau Muhammad Yusuf Salim pun dia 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 kata daripada sudut dia tengok daripada sudut takbir urus yang tidak proaktif dan juga tidak efisien yang menyebabkan uh, kita tengok tanah-tanah wakaf ni tidak boleh diperkembangkan uh, termasuklah dengan penyediaan pengkalan data yang tidak lengkap dan tidak bersistem ini antara yang menjadi masalah-masalah uh, yang saya tengok daripada literary review yang menyebabkan saya rasa perlunya ada satu satu mekanisme yang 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 dibentuk untuk uh, diselaraskan agar harta atau wakaf ni boleh digunakan dengan lebih efisien. Uh, jadi di sini saya letakkan ada uh, tiga persoalan yang utama, iaitu yang akan menjadi uh, penyelidikan saya. Yang pertama, bagaimana pelaksanaan pembangunan wakaf. Uh, saya rujuk kepada empat buah negeri di wilayah utara Semenanjung. Yang kedua, apakah perbandingan pelaksanaan pembangunan wakaf? Saya akan uh, lihat daripada perbezaan perbezaan pelaksanaan dia. Dan akhir sekali, perbezaan mekanisme pelaksanaan yang uh, kemungkinan kita saya akan wujudkan mekanisme yang yang dianggap yang agak terbaik untuk uh, pembangunan wakaf yang diadakan bagi empat uh, buah negara-negara insyaAllah. Baik ini adalah persoalan penyelidikan Prof. Yang pertamanya bagaimana pelaksanaan pembangunan wakaf di negeri-negeri wilayah utara semenanjung. Yang kedua apakah pembukaaf dan yang ketiga pelaksanaan pembangunan di negara di negeri-negeri wilayah utara semenanjung. yang ini jangkaan hasil daripada penyelidikan. Ini jangkaan saya sendiri dulu. iaitu yang pertama Uh, daripada hasil yang yang persoalan penyelidikan yang saya sediakan iaitu kita tengok kalau yang pertama mungkin kita akan dapat mengenal pasti pelaksanaan pembangunan wakaf di negeri-negeri wilayah utara yang kedua uh, saya akan menganalisis, menganalisis perbandingan pelaksanaan pembangunan wakaf di negeri-negeri wilayah utara semenanjung yang ketiga seterusnya saya akan merumuskan eh uh, perbezaan ataupun merumuskan satu mekanisme pelaksanaan pembangunan wakaf di negeri-negeri wilayah utara Semenanjung. Metodologi dalam kajian saya berdasarkan daripada persoalanan pendidikan tiga tadi, maka reka bentuk kajian yang saya pilih adalah berdasarkan deskriptif sebab lebih tumpuan dan juga lebih terfokus, supaya lebih terfokus kajian saya dan kaedah pengumpulan data saya akan gunakan kaedah kepustakaan iaitu daripada sudut kajian-kajian kepustakaan dan yang ketiga kaedah analisis data saya menggunakan analisis kandungan dan temu bual pakar untuk menghasilkan uh, analisis untuk analisis data yang ada saya masukkan juga di sini iaitu tentang skop dan batasan-batasan uh, penyelidikan. Saya letakkan tiga. Yang pertama batasan uh, lokasi sebab hanya tertumpu kepada negeri uh, utara Semenanjung Malaysia saja, empat buah negeri iaitu Pulau Pinang, Kedah, Perak dan Perlis. Yang kedua iaitu tentang batasan unit analisis uh, sebab analisis ni saya melihat daripada sudut perbezaan hanya tumpu kepada perbezaan pembangunan wakaf di negeri-negeri utara semenanjung sebab ada yang pembangunan wakaf yang kita tahu kalau di Pinang ni dia lebih agak nampak uh, maju ke depan banding dengan negara-negara negeri-negeri uh, yang lain seperti Kedah, Perak dan Perlis dan yang ketiganya batasan responden saya letakkan dalam ni saya bagi kepada dua iaitu yang pertama empat tokoh agama dan empat ahli akademik dan empat orang pengamal wakaf. Yang ini saya letakkan satu kelompok dan juga satu kelompok lagi iaitu daripada responden daripada golongan pentadbir wakaf yang mewakili bagi keempat-empat negeri, keempat negeri semenanjung uh, utara. Yang ini saya letak pada batasan responden. Dan sumbangan hasil penyelidikan uh, saya melihat uh, dua yang saya harapkan iaitu penyelidikan dapat dapat menunjuk perbandingan di antara pembangunan wakaf di keempat-empat buah uh, negeri utara semenanjung dan seterusnya dapat merumuskan per perbandingan pelaksanaan pembangunan wakaf di antara negeri-negeri utara semenanjung seterusnya dia akan membentuk satu mekanisme pelaksanaan pembangunan wakaf di Malaysia. Ini yang saya harapkan daripada sumbangan hasil penyelidikan saya uh, dan penutup dia secara kesimpulan uh, penyelidikan ini mampu untuk menjadikan pembangunan wakaf di negeri-negeri utara semenanjung bahkan kalau kita lihat dia akan menjadi satu mekanisme pembangunan wakaf yang terbaik di kalangan di kalangan negeri-negeri utara semenanjung seterusnya menjadi garis panduan di peringkat negara. Jadi saya rasa yang itu saja yang saya bentang untuk hari ini. Terima kasih Prof. Ya, terima kasih kepada Ustaz Aslamuddin. Uh, ustaz, uh, Dr. Sufian nak, nak nak tanya dulu ke? Nak komen dulu? Oh, Prof dulu tak apa? dulu eh? Oh. tolong tengok tajuk eh? Ustaz, ustaz tunjuk tajuk. Oh. Pembangunan wakaf di Malaysia. Okey, saya nampak tajuk ini terlalu umum ya. Eh? Kalau kita melihat kepada wakaf dia ada dua jenis wakaf, wakaf am dan wakaf khas. Dalam wakaf am itu uh, dalam wakaf khas itu selalunya di Malaysia ni ada uh, wakaf tanah, wakaf bangunan dan dan lain lainlah Dan kegunaannya selalunya untuk uh, buat masjid, kubur, uh, sekolah agama. Uh, begitu. Itu dipanggil wakaf khas. Di sini uh, wakaf itu Ustaz kena khususkan wakaf apa. Wak... Saya nampak di sini menjurus kepada wakaf tanah. Uh, ya, yeah, Nah, jadi kena tulislah pembangunan wakaf tanah. Terus direct kepada wakaf tanah, ya, Ya, ya. Baik. Kemudian, uh, cuba lihat, uh, kemudian dari segi negeri-negeri di wilayah utara tu, uh, saya tak nampak uh, justifikasi. Jadi Ustaz kena justify. Kenapa Ustaz pilih empat negeri itu? dan kena relate lah dengan problem statement tadi. Jadi Jamina akan tanya kenapa kamu memilih empat negeri ni? Apa justifikasi? Ha, jadi kena bersedia lah untuk jawab soalan tu. Baiklah. Um, kemudian tengok kepada problem statement, eh, penyataan masalah tu. So untuk penyataan masalah ni, uh, di sini kita, uh, Ustaz timbulkan pasal isu-isu lah. Uh, untuk improve lagi penyataan masalah ni, uh, saya cadangkan Ustaz tambah begini. Uh, yang pertama sekali, apa yang sepatutnya berlaku uh, dalam uh, isu wakaf the ideal situation dalam isu wakaf mungkin boleh start dengan wakaf merupakan uh, satu instrumen yang penting uh, untuk membiayai penim um, untuk memajukan ummah contoh gitulah ya. satu penyataan yang umum hmm. tentang kepentingan wakaf itu sendiri Ya, baik. Kemudian kita pergi kepada apa yang berlaku uh, di situ bolehlah uh, kita kata uh, tentang wakaf tanah ini. Uh, kita dapati isu dalam wakaf tanah tu ialah tidak ada apa ni kita kata the development process itu banyak tanah yang diwakafkan yang tidak dibangunkan dan dari sudut agama dia merupakan satu dosalah dia sebenarnya satu dosa yeah. jadi ustaz kena yeah. kena letak juga di situ kan apabila diamanahkan Ya, apabila tanah itu diwakafkan, maksud diamanahkan kepada mutawali. Jadi apabila mutawali tidak me me membangunkan wakaf, Mula -mula. seperti mana yang dalam intention wakif, maka dia tidak melaksanakan amanah. Mula -mula. Jadi uh, dalam penyataan masalah tu kita sebut secara umum gitu. Hmm wakaf ni satu instrumen yang penting yang boleh digunakan untuk membangunkan ummah. Uh, Ustaz rekalah. Eh. Namun isunya ialah apa? Wakaf ni tidak di develop. Tanah wakaf ni tidak di develop. Jumlah tanah yang dibangunkan sangat sedikit. Misalnya 0.7% tak sampai 10% pun yang di-develop. Mm -hmm. uh, jadi bermaksud di situ apa? Mutawali yang diamanahkan untuk membangunkan wakaf tidak melaksanakan amanah. Mm -hmm. Dan uh, apa isunya? Uh, jadi itu uh, mungkin cara yang Uh, cara kita develop uh, problem statement lah. Kita mula dengan apa yang sepatutnya, kemudian apa yang sebenarnya. Sepatutnya tanah wakaf ni di, uh, Ustaz boleh tulis sepatutnya tanah wakaf ini di, dibangunkan kerana dia adalah satu amanah oleh wakif kepada mutawali dan dia ada empat uh, atau lima justifikasi kenapa tan, uh, harta wakaf itu perlu dibangunkan. Ustaz uh, cari tengok empat atau lima justifikasi kenapa harta wakaf itu perlu dibangunkan. Ya, ba banyak. Saya uh, saya si ada nota tu kalau kalau nanti aku, aku tak jumpa ya. saya boleh share lah. Justifikasi kenapa harta wakaf perlu wajib dibangunkan. Eh. Kemudian uh, barulah Ustaz Mai kepada menurut ketua pengarah ni. Makna yang ni yang apa yang sebenarnya berlaku. Keadaan tapi ni tahun 2015 eh, kalau ada yang terkini lagi kan. Kita, ya saya akan cari yang terkini bro. Hmm. Masalah dengan data tentang wakaf ni pun satu isu juga Kadang uh, jauh hal bagi data lain Bila kita pergi Dekat Malay agama Islam Eh data ni tak sama pula, eh? Betul. Data wakaf ni masih Sebab lagi Tak sistematik Masalah pengkalan data Pengkalan data tak sistematik lah Dalam bidang wakaf ni kan Ya uh, yang paling penting saya sebut tadi itulah kena spesifik uh, wakaf apa wakaf tanah uh, kemudian kenapa pilih empat negeri ini uh, kita tak boleh jawab okay, oh saya pilih sebab empat negeri ini dekat dengan dekat dengan kedudukan saya ke tak boleh tak kan? boleh <laughs> tak boleh dia kena akademik uh, relate Baik. kan uh, kenapa kita pilih empat tu dan relatekan dengan problem segmen tu tadi. Nah, nanti akan ditanya tu, kenapa pilih empat tu. Jadi kita kita prepare siap-siap lah jawapan kan. Bagi Ustaz sebab apa pilih empat negeri tu? Perleh, Kedah, Penang dan Kalau... Perak kan? Ya betul. Bro. Uh, koridor utara saya ambil. Sebab kalau tengok daripada part-part uh, wakaf ni yang saya sendiri pun uh, macam di wakaf Pulau Pinang uh, terlibat juga, bukan terlibat lah maksud dia berkawan rapat lah dengan CEO wakaf Pulau Pinang tu dan juga uh, Kedah pun saya kenal tapi bila kita tengok dalam part-part uh, negeri ni dia dah uh, merangkumi yang rendah kan uh, saya tengok sebab macam saya dapat data yang data yang menunjukkan di macam di Penang ni pembangunan dia agak pesat lah uh, sehingga kan dia melibatkan tentang wang tunai lah kita boleh angka berapa jumlah uh, nilai uh, pembangunan di di Pulau Pinang uh, melebihi yang ada di negeri Kedah dan Perlis yang rendah sikit di di Kedah naknya kalau kita tengok daripada statistik walaupun tanah di Kedah paling banyak sekali tetapi pembangunan daripada sudut pembangunan dan perolehan daripada harta dana wakaf ni dia agak kurang berbanding dengan negeri-negeri lain di pertengahan tu di negeri Perak lah dia jadi tengah jadi justifikasi yang akan diberi pun saya akan merujuk lebih kepada macam tu dengan data-data yang ada lah maksud dia di Penang dia lebih maju dia mewakili uh, negeri yang uh, maju daripada sudut pentadbiran uh, wakaf uh, kemudian yang kedah yang agak uh, terendah dan yang di pertengahan iaitu di negeri Perak. Dia ya, saya buat betul lah resinya, bro. Saya nak cuba cuba kaitkan dengan problem segment balik. Baik. Cuba lah tengok dia tak semestinya part ya. negeri tiga negeri tak semestinya Maksudnya Ustaz pilih di koridor utara Semanjung ni uh, Kena bagi satu justifikasi lah Itu uh, saja pada saya, Dr. Sofian Terima kasih, Prof Sama Dr. Sofian Okay, uh, nak tengok kat tajuk dulu Ustaz? <laughs> boleh, boleh Hmm. Okay. Ha, terima kasihlah lah Ustaz bagi presentation atau pembentangan tadi. Okay, dari segi tajuk ni, uh, pembangunan wakaf di Malaysia ni, tajuk ni sangat general lah kan. Kata apa, uh, dia luas oh. sangat. Kan? macam macam Ustaz cerita tadi, dia macam faktor pengurusan kan. Kau macam mana? Apa yang Ustaz nak fokus oh. dalam kesi? Saya Ustaz. rasa tadi macam macam pandangan daripada Prof uh, Tentang uh, Tajuk ni pun Macam pembangunan Dia tetap ada dua Wakaf umum Dengan wakaf khas ni Jadi uh -huh. Saya rasa dia lebih Tertumpu daripada Pembangunan tanah Kan uh -huh. Daripada Development Sebab saya tengok pun Memang saya Ke arah development Cuma di tajuk ni Saya Tak tak, tak nyatakan Benda tu secara, uh, secara Apa uh, Spesifik lah Jadi saya ambil uh -huh. maklum Dan saya akan masukkan Pembangunan wakaf uh, Tanah di Malaysia. Uh, mungkin mungkin kita boleh tambah ni. Faktor-faktor uh, pengurusan yang baik bagi pembangunan wakaf tanah di Malaysia. Uh, cadangan saya lah. Maksud kita lebih uh, clear bahawa faktor-faktor pengurusan yang baik. Saya, saya tak sure lah apa ni ustaz nak buat kot. Mana saya nampak macam ustaz cerita tadi macam uh, pengurusan wakaf tu dia ada kekurangan. Jadi tajuk yang kita kena ni faktor-faktor pengurusan yang baik bagi pembangunan wakaf tanah di Malaysia ha, Macam tu dia lagi clear lah ha. Kau macam mana? Apa pendapat Ustaz? Ustaz Asimuddin Cuba cuba tengok kepada uh, research objektif balik Kita hmm. macam Dr. Sufian kata kita kena uh, line kan hmm. Kita kena selaraskan tajuk dengan research objektif Cuba Ustaz tunjuk research objektif balik tadi Objektif, kagum, eh? objektif ada tak? saya tak masukkan sini bro. Ha, tak oh. apa. Oh. persoalan dia, dia, kena masuk persoalan. tu dia objektif ha. Ha, boleh. Baik, baik. dekat persoalan ni pun kan macam ustaz pilih bagaimanakah pelaksanaan ni kan dia macam sangat sangat besar uh -huh. lah maksudnya yang kita kata kan bagaimanakah pelaksanaan tu kan pelaksanaan Pengguna wakaf yang tadi macam Prof cakap dia tanah kan ha, itu pun kat sini pun dah, dah tak kira lah maksudnya sangat sangat luas lah Soalan tu terlalu okay, luas jadi, Dia panggil tak spesifik lah kan Saya akan lebih spesifikkan ha. Wakaf tanah lah. Lepas tu nak tengok dari segi pengurusan lah, ke? Nak tengok dari segi penerimaan Masyarakat ke Nak tengok dari uh, segi hukum tak, ke macam mana uh, Tak boleh urus kalau Saya merujuk kepada tak boleh urus Sebab kalau macam yang saya sebut Tadi tentang uh, masalah yang dihadapi Sebab kita tengok Uh, ada yang yang uh, wakaf yang uh, terkedepan lah maksud dia uh, dengan pulangan-pulangan yang besar melalui tapi kan? tu macam tak dia kan kita tengok dia macam, ha. lah. macam pengurusan macam lah, pengurusan ni kan ya ya Ah, ha, tu ha. mungkin boleh fikir kalau nak masuk kat tajuk dengan bahagian persoalan pendidikan lah kita ha. ha. masuk dekat masalah pun kita boleh masuk macam mana dari segi pengurusan ataupun struktur pengurusan dia dia, dia selepas tu nombor tiga kan bagaimanakah perbezaan lepas bahagian perbezaan untuk kualitatif ni kualitatif kan ustaz kan kualitatif ya ha. Nah. betul Maksudnya, lepas tu kita nak tahu kita nak bangunkan teori ke kita nak buat apa lepas tu dia dalam kualitatif yang kita belajar dalam kelas ni contohnya kita nak bangunkan teori uh, macam tadi uh, apa ni uh, Cik Abdul Hadi ni dia buat kan. Dah sekali dia nak tengok bahagian tu lah kan. Dia nak membangunkan uh, tu lah. Negara punya tu kan. Kat lain tu kan. Macam, ustaz ni nak bangunkan apa ni? Uh, Tengah -tengah. lebih uh, macam mekanisme ataupun teori juga uh, doktor. Tu ada jadi nombor empat kan macam tu nombor oh, empat, tu kan. Dia, oh, dia tak, tahu tak, semua tak, tu. Tak dinyatakan langsung di sini kan. Haa. Nak bangunkan teori ke, nak bangunkan uh, amalan, apa ke, amalan baik ke, indeks ke, apa ke, eh ni. Eh, terpulang lah, tak teori yang saya cadangkan tak, saya, saya, teori masuk, pun teori yang. Saya masukkan dulu lah, doktor. Ah, uh, tu tu kena bincang dengan supervisor saya, ya, saya tak ya. tahu supervisor siapa, supervisor <laughs> uh, siapa. Prof. Muhammad. Uh, kena tanya dia lah, apa yang... Dia saya, ya, jadi buat. saya, saya, saya letakkan dulu sebagai uh, uh, pendapat daripada doktor lah, doktor dengan prof. Uh, jadi lepas pada ni saya akan bincang dengan prof Muhammad pula lagi ha. tentang uh, eh, Elok macam tu lah. Biasanya betul -betul. persoalan penyelidikan ni kebiasaannya ada lima macam itulah untuk tahap PhD ni kan. Nah, kemudian kena inline dengan uh, research objektif. Uh, tapi Ustaz tak tulis objektif sini uh, jadi 1 ni uh, sangat penting lah kita nyatakan persoalan dan objektif penyelidikan itu dengan jelas uh, yang itu yang, yang paling penting tu, sini saya tengok tak, tak begitu jelas lah bagaimanakah pelaksanaan pembangunan wakaf di negeri-negeri wilayah utara semenanjung Malaysia. Macam umum sangat. Umumlah, saya terlampau umumlah. Nanti mungkin Ustaz, Ustaz semua dia boleh tengok balik, masukkan objektif pendidikan, pasal pendidikan ni bagi lebih spesifik sebab kalau dia tak spesifik, kita nak buat tu dia macam kita pun tak tahu nak mula kat mana sebenarnya. Kalau kita terlampau general, kalau kita spesifik tu kita tahu general. nak. nak tahu ke mana, cerita tadi kata pengurusan wakaf macam mana. Ha, kata perbandingan, kita nak banding kat mana kan? Ha. Lepas tu perbezaan hmm. tu, perbezaan tu kita nak tengok perbezaan bagi faktor mana. Ha, macam teori ke? Teori apa yang kita nak teori pelaksanaan ke? Pengurusan yang baik ke? Ah, Ha. ha. Good governance kan dia panggil Kadang-kadang tu lah. Ha. Apa, teori apa yang kita nak buat tu? Kurang lah kan? Untuk kita develop uh, research objective itu, dia ada beberapa uh, perkara yang perlu ada dalam fikiran kita. Pertama, adakah research objective itu uh, boleh diukur? Is it measurable? Uh, tu pertama kan. Boleh diukur. Kemudian yang kedua, uh, is the data available or accessible? Adakah data tu kita boleh dapat? Nah, uh, kan? dan yang ketiga is it operational operational operationalizable boleh tak kita kaji data tu ha nah, macam tu lah jadi uh, ustaz kena kena develop uh, research objective dan uh, research question tu uh, setiap research objective tu uh, kita kena fikirkan uh, data tu boleh diukur tidak is it measurable uh, dah, boleh diperoleh? tak boleh dianalyze ke tak uh, kita kena boleh nampak siap-siap dah benda tu kan contoh bagaimanakah pelaksanaan pembangunan wakaf uh, macam mana kita nak ukur dia macam oh, uh, is it measurable macam macam mana nak ukur pelaksanaan pembangunan wakaf Kemudian data tentang pelaksanaan pembangunan wakaf tu nak dapat kat mana? Ha gitu. Um, uh, sumber daripada mana per, sebab keyword tu pelaksanaan. Jadi bila kita nak tulis uh, uh, ni dalam persoalan kajian ke dalam objektif kajian ke uh, keyword itu penting. Keyword itu uh, adakah uh, measurable boleh diukur? adakah data tu available kemudian data tu boleh dianalyze ke untuk menjawab balik persoalan itu jadi saya ingat kena hey, kena apa lagi kena bincang dengan supervisor dan benda-benda tu kena fikirkan yeah. lah sebelum kita nak menulis itu apakah perbandingan pelaksanaan Apakah perbandingan uh, pelaksanaan? Uh, bila kita kata perbandingan pelaksanaan tu, pelaksanaan tu macam mana nak ukur? Nak ukur macam mana pelaksanaan tu? <laughs> Lepas tu data tentang pelaksanaan tu nak ambil mana? Kemudian macam mana kita nak analyze perbandingan tu? Jadi itu saya selalu sebut kepada pelajar kalau boleh dapatkan kajian-kajian lepas tentang tajuk-tajuk yang sama bidang in the same area uh, kajian lepas full full report kalau dapat macam thesis thesis yang telah berjaya lagi bagus sebab tujuannya kita nak tengok macam mana kajian-kajian lepas tu menulis persoalan penyelidikan, menulis research objektif dia. Jadi kita taklah bermula daripada kosong kan. Jadi kita ada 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 guide. Jadi yang ni saya nampak hmm, kena usah kena kena bagi lebih spesifik Uh, measurable uh, operational operationalizable maksudnya kita boleh analisa dan kita boleh data tu kita boleh analisalah sekali dan menjawab balik persoalan tu kau kena fikir bagaimana perbezaan perbezaan tu pelaksanaan pembangunan wakaf tanah tu pelaksanaan tu macam mana nak ukur ha? <gulau> itu macam mana oh, apa ni uh, sila ada tu Sofian tu yang saya nampak lah ha, tu lah apa ni macam satu dua tiga tu macam satu saya nampak macam satu pula satu <laughs> macam satu benda kan tak apa nanti mungkin ustaz Sapa boleh tengok saya, balik nah saya murnikan balik bro ha. uh, dan saya akan maklum balik insyaallah kemudian hmm. dekat metodologi tu boleh tengok dekat nombor 11 tu page page 11 lah. P 11. Mungkin apa ni ustaz nak guna analisis pakar apa ni temu bual ke macam mana? Analisis a uh, pengumpulan data ke? ha. Ah a uh, uh, kepustakaan dan juga analisis dengan a uh, pakar juga ah. Betul dua-dua saya, saya pakai. Ha oh, okey. Okay. Cuma tak lah macam Prof cakap tadi Wilayah utara tu kan ada empat negeri tu Kenapa kita pilih tu dia perlukan justifikasi yang, yang Kuat yang je lah kan kuat dia. Hmm. Ha, Sebab Kebanyakan kadang-kadang untuk PhD ni dia panggil eh, Dia perlu generalize Generalize ni maksudnya dia macam hmm. Kalau kita kat Malaysia ni di satu Malaysia Contoh hmm. macam tu tapi boleh bincang dengan suai je lah Kenapa kita pilih empat tu kan eh, Apa specialnya empat ni Betul. Kenapa tak pilih satu Malaysia kan apa special depa ni? Betul betul. Ha, ah, soalan-soalan yang ditanya oleh examiner nanti. Ha. <laughs> okay, okay. Kita bagi soalan Nama kita Ha. Lah. Itu <laughs> nah, yang analisis kandungan dia tapi konten analisis tu biasa kita guna nak guna macam mana analisis kandungan tu macam mana agak-agak nak guna apa? Lebih pada nak tengok macam tadi saya sebut tentang uh, data data yang dikutip daripada satu perusahaan tu kemudian analisis daripada data yang dapat daripada uh, keempat-empat negeri tu macam uh, negeri ni dapat berapa penjanaan daripada tanah-tanah uh, wakaf tu kan jadi okay. uh, macam sebenarnya ni Prof ada cerita macam saturated saturated method kan Contohnya untuk interview kan kita guna saturated method kan tematik analisis satu nanti kau boleh mungkin ustaz boleh masukkan kau dalam bahagian metodologi lah satu hmm. method yang IT katanya uh, mula kita buat interview sampai nanti dia buat cakap lebih kurang sama tu masuk satu lah ah, ha, uh, lepas tu, tematik analisis tu maksudnya dia guna Atlas TI ke NVivo ke ah uh, antara tu lah dia bertema last sekali baru kita tahu contoh faktor-faktor faktor apa yang menyebabkan dia berjaya ha, uh, tentulah eh. faktor-faktor Ha, saya rasa itulah uh, Wakaf ni bagus buat kan Memang kajian ni bagus Cuma mungkin Ustaz boleh improve sikit kot Bahagian objektif, persoalan pendidikan method dia Bila, ha, Bagi tajuk dia tu lah Inline, dia panggil inline kan Bagi sama lah kan Bila so, Ustaz kan, guna kan? pelaksanaan tu Dalam research dia, dia akan cari keyword tu Di sini keyword dia pelaksanaan Nombor satu tu mengenai pelaksanaan Dua, pelaksanaan menganalisa perbandingan pelaksanaan. Kemudian ketiga, merumuskan perbezaan mekanisme pelaksanaan. Ada pelaksanaan tu, itu keyword. Ustaz kena fikir, pelaksanaan ni macam mana saya nak ukur? Eh? Nak kaji ya? <laughs> Dia kena ukur. <laughs> Measurable kan? Dia kalau mungkin boleh cari perkataan lain yang kita memang boleh ukur kita jangan nak kaji satu yang kita tak boleh nak ukur. Baik, bro. Nanti bincanglah dengan supervisor. Nah. Mungkin ada perkataan Baik. lain ke. yang, betul yang... juga lah. Pelaksanaan tu nak, nak, ukur macam mana kan? Oh, tu okay. Lah. Okay. Bila kau sebut ni baru duk fikir pula dah. Baru duk fikir okay. ni nak ukur macam mana. Mungkin cari perkataan lain ke yang kita boleh ukur kan? Ha. Sebab tu saya kata kalau boleh dapat kajian lain, kita boleh dapat tengok lah oh, kajian lain dia buat perkataan apa yang dia guna Yang hmm. ya, yang memang sesuatu proper. tu kita boleh ukur kalau tak boleh ukur ada jadi masalah lah kita, kita tak boleh jawab balik lah apa soalan pendidikan kita tu nanti mungkin cari perkataan lain dan rujuk kepada kajian-kajian eh, lepas siapa? dia orang guna macam mana perkataan apa yang dia guna hmm. Supaya nanti kita boleh jawab balik persoalan tu. Dan kalau boleh, pengkat PhD ni ada macam lima lah. Ada tu lima persoalan, lima RQ, lima RO macam tu lah kebiasaannya lah. Dan nanti jangan kata, oh, Dr. Yusuf kata mesti lima. Tak, bukan. Kan gitu maksudnya. <laughs> kebiasaan. Kata -kata kebiasaan, kebiasaan macam tu lah kan master kebiasaan tiga macam tu lah Kita bagilah nampak lebih apa Lebih sikit Nampak lebih sikit ya? <laughs> Itulah. Baik bro, insyaAllah saya ambil Ambil maklum dan uh, saya akan ubah dalam uh, kajian ni, penjadikan ni. Saya cuba ambil pandangan Prof dan saya akan bincang dengan uh, supervisor lah. Lepas pada ni. Itu yang saya eloknya lah bincang dengan supervisor sebab but cadangan tu, komen tadi ada yang boleh ambil, apa yang tak boleh ambil kan? Ya, ambil saya, saya, ambil dengan, saya akan saya akan rujuk balik kat dia lah uh, okay, okay, terima kasih terima kasih uh, doktor, terima kasih Prof ada sini, lagi Prof? Di sini kita cuma bagi cadangan je lah, dari sudut uh, research method, uh, last kali bergantung kepada supervisor jugalah uh, kemudian kemudian um, Uh, cuma nak, nak maklum yang Ustaz Bentang di sini ni dia sebenarnya ya. uh, syarat untuk uh, assessment kelas ini kan dan dan tak ada kaitan dengan patutnya tak ada kaitan dengan tajuk tesis tu oh kan jadi nak bentang di sini tak perlu pun Uh, bincang dengan supervisor. Tapi sebenarnya memang tak bincang lagi bro. Uh, tapi nak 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 bagi semua orang tak keliru. Uh, sebab ada orang tanya saya perlu bincang dengan supervisor tak untuk bentang dalam kelas ni. Sebenarnya tak ada kaitan dengan supervisor. Kelas uh. ni di kelas research method. Ini bukan colloquium one. Eh. Ini ini sebahagian daripada assessment research method dan boleh pun buat tajuk yang selain daripada thesis boleh tak buat tajuk ikut suka tajuk apa pun cuma saya kata lebih baik buat tajuk yang tajuk thesis lah jadi taklah dua kali kerja yang tu boleh faham lah betul tak tu tajuk tak sempat sama Sini macam kita nak ajak research mental. Ha. Tapi kalau buat tajuk yang sama, jadi sekali sekali lalu. Apa nak tak tulis? Tak tulis, tak tulis dalam lah. grup ni. Oh macam tu ke doktor? sebab Amal tak siap. Ya. Yeah. Siapa tu tanya tadi? Tak clear. Jadi kelas ni adalah kelas prerequisite. Jadi Uh, tujuan uh, antara objektif kelas ni ialah untuk mendedahkan pelajar kepada research method kaedah-kaedah dan membantu pelajar dalam penulisan tesis dan pelajar diberi pilihan untuk menulis tentang apa-apa tajuk yang dipilih lah tapi kita cadangkan tajuk tu sama dengan tesis lah jadi dia tak payah buat dua kali kan Gitu itulah nak buat tajuk lain pun um, boleh dia diberi pilihan sebab ada pelajar yang masih uh, tak tak jelas tentang konsep itu okey dan <coughs> apa ni di peringkat master eh Ni, uh, di peringkat masa kita ajar subjek hmm. research method dan kita dapati pelajar yang betul-betul uh, buat uh, mengikut research method, dia dapat finish on time. Jadi di peringkat PhD ni pun, kita baru perkenalkan semester ni, dan hopefully subjek ni dapat membantu pelajar uh, graduate on time juga. Eh? Hmm. Syam insya-Allah bro. Baik. Uh, terima kasih kepada Ustaz Samudin. Uh, bagus presentationnya bagus. <coughs> cuma kita kena perjelaskan uh, beberapa perkara itulah dan bincang Baik. dengan supervisor. Baik prof. Uh, di sini kita cuma ingin membantu dan memberi cadangan lah. Jadi bergantung kepada supervisor juga. Baik, terima, kasih Prof. kepada Ustaz Asamuddin ya. Terima kasih Prof. Eh? Ya, yeah. bolehlah kalau nak exit bolehlah. Ah, saya mohon untuk exit Prof lah. Ya, yeah, okay. you know. Boleh, boleh. Baik. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembentang seterusnya Ustaz Abdul Rahman Hamzah. Assalamualaikum Prof. Saya Rahman Hamzah. Waalaikumsalam uh. warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Ustaz. Uh, Prof, uh, saya nak minta maaf. Sebenarnya tak siap pun anak punya presentation. Okey. Boleh, boleh. Uh, nah, tapi dapat uh, tapi dapat idea lah. Dapat idea lah tu semua. Dengar komen-komen Prof, komen Dr. Sofia tadi. Tu. Terima kasih banyak. Ya, tapi ya. nak minta maaf. Hari ni tak sempat nak present. Tak apa, tak apa. Boleh present minggu depan. InsyaAllah, minggu depan saya cuba uh, siapkan. Ustaz Rahman, uh, supervisor siapa? Eh? Supervisor, kalau ikut yang uh, saya dah beritahu Dr. Tahir tu, uh, Prof, uh, kita punya bos lah, director tu. Director? Siapa dia? Dr. Najmi ke Ustaz? Oh tak tahu lagi ya siapa? Terputus. Hmm. Tak apa. Uh, Bapa Ari sudah bersedia? Ada Bapa Ari? Bapa Ari Srianto. Tidak ada. Eh? Tak ada kalau ni ni. Tak ada Okey, uh, kalau tak ada kita jemput. Minta maaf uh. bro terputus. Oh tak apa, tak apa. Okey. Cuma tadi tu nak tanya sebab uh, kita, saya pun tak sempat uh, jumpa Ustaz uh, Rahman lagi. Okey, tak, tak sempat sembang lagi. Okey, ah uh, ana punya supervisornya, uh, saya punya supervisor uh, Prof uh, Nazmi lah. Ah ya ya ya, tak apalah. Ha. Uh -huh. Hmm, Allah minggu depan uh, uh, saya cuba siapkan saya presentation insya-Allah. Ya. Yeah. Untuk kelas ni uh, macam saya sebut tadi, boleh buat apa-apa saja tajuk. Uh, kelas ni macam kalau main bola tu dia macam apa ni? training ya. training bukan perlawanan sebenar lagi training kita boleh ni cuma saya nasihat nasihatkan kalau boleh buat tajuk yang sama dengan tesis kalau boleh sebab nanti tak tak payah buat dua kali ya ah uh, betul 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 jadi at the end of the class uh, kita dah dapat tulis chapter 1 chapter 2 uh, chapter 3 dan uh, kepada yang dah advance ya eh? ada yang dah advance macam Dr Sufian nanti uh, apa ni by the end of the class dah ada pilot study yang boleh dibentangkan nanti dalam dalam apa ni presentation yang kedua this is the first presentation hmm Ustaz Aziz dah ready. Uh, dah prof dah. Uh, bagi saya lima minit je nak nak minum kopi je saya dah uh, getting sleepy sebenarnya. Mata dah ngantuk. Uh, boleh ya eh? everybody eh? boleh sembang-sembang dulu. Boleh prof boleh. Boleh prof, boleh. Boleh. Nak boleh minum. Boleh minum silakan, kopi. silakan silakan enjoy kopi. Saya minum juga. Kopi dulu ya. Eh <laughs> saya juga. Kopi. Saya ya. saya <laughs> juga. <laughs> minum <Sophie>, coklat dulu. <laughs> Air terjun yang cantik eh. Ha air terjun eh. Ya, yeah, air terjun belakang air terjun kan. Jom tengok. Tinggal kat mana Ustaz Sven? Kat rumah. Rumah kat mana? Kedah ke Pinang? Ah kat Chanlun. Oh Chanlun. Ah, uh, Chanlun ni kat mana rumah kan? Kat Pinang ke apa? Saya di Bangi. Oh ya kat eh jauhnya. Selangor, Selangor. Oh ya, jauh eh, daripada sana. datang ke Inisha. Ke mana boleh datang sini? Ha itulah. Bas sesat kat sini. Ustaz Adi, Ustaz Adi siapa orang bangi tadi tu? Jom, jom makan nasi kandak. Ha ah, jom. Ha, ha. Ini Tentu sama supervisor. Eh, sama surpiza kita ni. Ustaz Hadi, <laughs> Ustaz present dia, dia beli makan lah. Eh itulah, yang tak beli dia, sakit perut lah. Asyik kandang Melayu, Ustaz, Ustaz Rahman. Boleh tadi kita set time tunggu hajat tu tu Sufian esok lagi Ahad. Boleh? Sufian okay, jauh. Lunch lunch die in. <laughs> Second dose <sir>. boleh eh. Allah <laughs> go. ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, assalamualaikum. Sila boleh share. Waalaikumsalam ya. warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Nampak tak, Prof? More. On the way to. Okay, nampak. Okay. Uh, lain saya ni tak cukup laju. Okay, Mesti okay. slow sikit lah. Uh, Salah. Okay. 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 Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay. Salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wala alihi okay, boleh nampak lah tajuk saya ni apa sorry boleh nampak okey ni tajuk a uh, uh, saya lah penerimaan dan penggunaan teknologi IR 4.0 bagi mendapatkan maklumat kutipan dan agihan lembaga zakat ni kedah okey a uh, tajuk tajuk saya ni spesifik lah uh, lebih kepada lembaga zakat ni kedah uh, saya ni pun uh, berkhidmat di lembaga zakat ni kedah uh, buat masalah ni sebelum ni saya pernah jaga IT. Tu tajuk dia lebih kepada teknologi lah. Sebelum ni saya pernah jaga IT, kemudian saya pernah jaga pentadbiran dan dan keuangan. Ah yang latest ni saya jaga operasi agihan. Okey. Ah hmm. dari segi Okey, uh, untuk bab satu ni membincangkan berkenaan dengan latar belakang kajian, latar belakang masalah Uh, permasalahan kajian, persoalan kajian, objektif kajian dan kepentingan kajian dan definisi operational. Okay, uh, ni latar belakang kajian secara umum lah. Sekarang saya akan spesifikkan. Uh, cerita adalah ni uh, lembaga zakat di Kedah ni salah satu uh, organisasi uh, mengurus zakat uh, di negeri Kedah. Uh, zakat zakat negeri ini dia uh, ikut negeri masing-masing lah. Uh, kalau zakat kedah, kedah urus. Pening, pening urus. Uh, selangor, selangor akan urus sendiri. Di bawah uh, zakat negeri masing-masing lah. Okey, uh, dari segi ini saya nak fokus dekat teknologi lah. Uh, di mana satu media baru untuk tujuan perkongsian, memberi perkhidmatan uh, dan pengetahuan kepada uh, masyarakat. Kemudian, uh, perkembangan media baru ni dan memberi kesan secara langsung terhadap perkembangan dakwah, Uh, pendedahan berkaitan Islam dengan mudah uh, melalui media baru seperti uh, laman sesawang, mobile app, Facebook, blog, Twitter dan sebagainya uh, dan diterima secara berluas di kalangan masyarakat. Kemudian revolusi IR 4.0 uh, yang dibangunkan oleh warga Jerman iaitu Klaus Schwab yang merupakan pengasas dan pengurusi Executive Forum Ekonomi Dunia. Uh, kemudian pembangunan Teknologi ICT dan internet ini uh, mempercepatkan proses peralihan uh, Kepada revolusi IR 4.0 uh, Jadi uh, Untuk maklumat semua uh, Ini mengubah cara kita bekerja dan hidup uh, Di mana melibatkan Antaranya Saya sebut dalam bahasa Melayu lah Haa.. Uh, kita ada IoT, keselamatan cyber, cloud computing, pembuatan macam-macam lah kat sini. Okay. Lagi satu, latar belakang kerja juga melibatkan teknologi Utah lah yang diperkenal oleh Van Takesh yang bertujuan untuk meneliti tingkah laku penerimaan dan penggunaan teknologi dalam kalangan pengguna teknologi pada masa kini. Okey kat bawah tu antara teknik teknologi yang adalah terutama di Lembaga Zakat ni Kedah. Okey saya nak share sikit berkenaan dengan IR 4.0 ni antara yang ada ada di Lembaga Zakat ni Kedah kita ada scoreboard Lembaga Zakat ni Kedah di mana kita ada cloud based cloud computing kita ada real time report dari segi ketulusan data maklumat kita ada paparan infografik bab pemetaan nanti saya tunjuklah semua tu dan semua ni adalah kombinasi daripada sistem yang ada di lembaga zakat ni kedah sistem kutipan sistem agihan asnaf ke food bank jom cari asnaf dan sebagainya okey saya nak tunjuk share sikit berkenaan dengan antara sistem yang kita ada di lembaga zakat ini nak tunjuk ajalah uh, sebagai sharing lah. Okey, yang ni lembaga zakat ni kedah ni kita ada Uh, kita dah ada banyak aplikasi lah uh, yang boleh uh, bantu masyarakat untuk dapatkan maklumat, uh, bayar zakat uh, dan sebagainya. Uh, yang ini salah satu platform yang kita ada, uh, zakat on touch kita panggil. Saya tuju uh, nak nampak secara umum lah. Kita ada sistem kutipan lembaga zakat di kedai yang kita uh, publish dekat umum. Uh, umum boleh tengok semua Kutipan zakat di negeri Kedah Berapa kita kutip Zakat apa yang kita kutip Di daerah mana Semua kita ada dekat sini Dan semua orang boleh tengok yang ni Dalam zakat ontas Ni sistem kami lah Benda ni kita memang kita tunjuk real time Jadi yang ni kutipan Yang ni agihan Ni sistem agihan kita Di mana kita boleh tengok lah Lapan asnaf tu asnaf. Uh, berapa yang kita dah uh, peruntukkan kita ada peruntukan dan kita dah agih kepada mereka setakat hari ini yang ni real, uh, real time data lah yang kita boleh tunjuk ke umum uh, lepas tu kita ada sistem asnaf care sistem asnaf care, asnaf care ni uh, kita wujud selepas daripada covid uh, covid-19 lah jadi kita buat sa sa salah satu sistem untuk crowdfunding lah. Uh, ha, ini sistem yang kita dah bangunkan. Memang dah ada dalam lembaga zakat ini Kedah. Saya rasa yang itu dulu saya tunjuk. Kemudian Yang ini di antara permasalahan kajian. Lembaga zakat ini Kedah merupakan agensi yang mengurus zakat mengurus kutipan dan agihan zakat kepada asnaf-asnaf yang layak di negeri Kedah. Jadi di pihak lembaga zakat ini kita perlukan satu teknologi ya yang maksimum untuk memastikan ketulusan dan uh, profesional sebuah institusi itu uh, menjalankan perusahaan dan mentadbir uh, duit uh, ketipan dan agar zakat. Kemudian uh, yang paling penting di sini, masalah dia uh, aspek kurang kesedaran atau tidak tahu mengenai kewajipan umat Islam untuk berzakat uh, perlu dititik berat dalam memastikan maklumat sampai kepada pembayar zakat uh, yang wajib membayar zakat. Yang ni, kena ada citation lah nanti Cik Zizal eh? Lah. Ya, ya Bila boleh. Kurang kesedaran. Uh -huh. okay. lagi satu, uh, disebabkan ketidakyakinan masyarakat terhadap proses agihan zakat di mana masyarakat tidak cakna dengan proses agihan zakat dan agapan bahawa terlalu banyak uh, kerana baik birokrasi lah. Yang ni biasalah di umum. Memang... Oh, yang ya. ni pun kena ada citation. Ya, okey. Uh, oh, yang ini yang pemasangan kerja yang yang kita uh, uh, di, apa, persoalan yang menjadi asas pada perbincangan dalam uh, kajian ni. Ayat ni sebenarnya uh, prof nombor satu, adakah umat Islam di negeri Kedah dan sama ada di bandar atau luar bandar menggunakan platform uh, maksudnya menggunakan teknologi yang uh, lembaga zakat adalah untuk mencari maklumat berkaitan dengan kutipan dan Gizh zakat. Uh, sekiranya ada apakah yang mempengaruhi mereka menggunakan platform Uh, IL4.0 ni bagi tujuan tersebut. Uh, sekiranya mereka menggunakan platform ni uh, bagi tujuan mencari maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan zakat, apakah bentuk maklumat yang ber berkaitan yang dicari dan adakah dengan menggunakannya dapat meningkatkan pengetahuan tentang maklumat kutipan dan agihan zakat uh, di lembaga zakat di Kedah. Uh, timbul juga persoalan berkaitan sejauh manakah umat Islam di Kedah menganggap mudah mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan jahat zakat melalui platform teknologi ini. Adakah mereka menggunakan platform teknologi ini disebabkan keinginan sendiri atau dipengaruhi, dipengaruhi oleh orang lain? Selain itu, terdapat persoalan. Adakah platform teknologi ini disebabkan oleh terdapatnya kemudahan teknologi dan capaian internet yang menyokong pada masa kini? Okey. Untuk persoalan kajian, kajian ini dilakukan bagi mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihazakat dalam kalangan umat Islam di negeri Kedah, terdapat lima persoalan kajian iaitu adakah jangkaan prestasi mempengaruhi keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihazakat dalam kalangan umat Islam Adakah jangkaan jangkaan usaha dalam mempengaruhi keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan? Adakah pengaruh sosial mempengaruhi keinginan bertingkah laku bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan? Adakah faktor kemudahan keadaan dan keinginan bertingkah laku mempengaruhi teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan? adakah faktor lokaliti iaitu kawasan bandar dan luar bandar mempunyai pengaruh dan mempunyai hubungan terhadap jangkaan prestasi, jangkaan usaha, pengaruh sosial dan keinginan bertiga laku bagi mendapatkan maklumat. Okay. Ini objektif kajian. Terdapat lima objektif. Pertama, mengenai pasti pengaruh jangkaan prestasi mempengaruhi keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi mengenai pasti pengaruh jangkaan jangkaan usaha bagi mempengaruhi ayam mempengaruhi keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi mengenai pasti pengaruh sosial sabda mempengaruhi keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi mengenai pasti pengaruh kemudahan keadaan dan keinginan bertingkah laku mempengaruhi penggunaan teknologi serta mempengaruhi faktor lokaliti iaitu kawasan bandar dan luar bandar ia mempunyai pengaruh atau hubungan hubungan dengan jangkaan prestasi jangkaan usaha pengaruh sosial dengan keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi okey uh, seterusnya kepentingan kajian uh, kepentingan kepentingan kajian uh, mengenai penggunaan teknologi ini uh, dari segi sumbangan kepada ilmu dan amali dari sudut ilmu Kepentingan kajian ini dibagi kepada tiga bahagian iaitu Perkembangan ilmu dalam media, teknologi dan metodologi Dari sudut perkembangan ilmu dalam bidang teknologi dan agama Di mana kajian ini menyumbang kepada perkembangan adaptasi Khususnya medium teknologi yang digunakan Untuk mendapatkan maklumat berkaitan agama Terutamanya berkaitan ber, uh, zakat lah. Manakala dari sudut teori, kita guna teknologi YouTube di mana uh, teknologi digital ini dapat memberi maklumat dengan lebih jelas berkaitan faktor yang mempengaruhi penggunaan teknologi uh, bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan agiha zakat di kalangan umat Islam umat Islam di negeri Kedah. Um, yes, terusnya, uh, dari segi metodologi, uh, saya gunakan uh, model YouTube lah yang diasaskan oleh Van Katesh. Um, dari sudut amali, kajian ini dapat membantu institusi agama uh, acara lembaga zakat lah, dalam menambah baik penggunaan sistem teknologi yang lebih mesra pengguna uh, dan memperbaiki mutu kandungan agama di dalam uh, alam maya lah, untuk mendekati umat Islam khususnya pembayar dan penerima zakat. Uh, skop kajian ini terhad kepada umat Islam di negeri Kedah di kalangan pembayar zakat, penerima bantuan, begitu juga kaki tangan lembaga zakat dan orang ramai yang melibatkan uh, uh, soal selidik uh, kepada golongan sasaran tersebut. Uh, dari segi definisi operasional, uh, definisi operasional dalam kajian ini uh, seperti berikut. Uh, pertama sekali, jangkaan prestasi uh, yang ditarifkan sebagai sejauh mana individu percaya bahawa penggunaan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat kutipan dan agihan akan meningkatkan maklumat berkaitan dengan kutipan dan agihan zakat di negeri Kedah. Pemboleh ubah ini dioperasionalkan dari pemboleh ubah performance ekspektasi iaitu salah satu daripada pemboleh ubah asas dalam jutaan. E Kedua, jangkaan usaha yang ditarifkan sebagai sejauh mana pengguna berasa mudah untuk menggunakan teknologi bagi mendapatkan maklumat kutipan dan agihan zakat. Uh, pembeli ubah ini uh, juga dioperasikan uh, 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 menggunakan pembeli ubah jangkaan usaha effort expectancy iaitu salah satu daripada pembeli ubah asas dalam kita uh, seterusnya pengaruh sosial yang ditarifkan sebagai sejauh mana individu menganggap bahawa persepsi orang lain adalah penting dan mendorongnya menggunakan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan kutipan dan zakat. Pemboleh ubah ini dioperasionalkan dari pemboleh ubah pengaruh sosial Sosial influence Kemudian Kemudahan keadaan Di mana ditarikkan sebagai Sejauh mana individu percaya bahawa wujud infrastruktur organisasi Dan teknikal bagi menyokong teknologi Bagi tujuan mendapatkan maklumat Yang ini menggunakan pemboleh ubah Kemudahan Keadaan Faciliting condition sama juga salah satu daripada pembeli ubah yutaut. Seterusnya keinginan bertingkah laku yang merujuk kepada sejauh mana individu ingin bertingkah laku menggunakan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat kutipan dan agihan. Pemboleh ubah ini dioperasikan dari pemboleh ubah keinginan bertingkah laku, behavior intention. Sama juga salah satu daripada pemboleh ubah dalam itu. Penggunaan teknologi IR, ir 4.0 bagi tujuan mendapatkan maklumat berkaitan kutipan dan agihan zakat adalah merujuk pada tahap kekerapan pengguna menggunakan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat. Yang satu lagi yang last adalah lokaliti iaitu kawasan bandar dan luar bandar. Dalam kerja ini diskopkan kepada tempat tinggal responden. Uh, okay, bab dua ni saya dah bincang dengan Prof Yusof. Saya tambah satu bab lagi lah. Dari segi konsep yang berkaitan Dengan zakat ni uh, Melibatkan maklumat berkaitan zakat uh, Siapa yang layak mendapatkan uh, mendapat Zakat uh, Sejarah awal Islam, sejarah zakat Di Malaysia, yang ni uh, saya tak perlu Terangkan tu, no. panjang eh. Ok, uh, seterusnya okay, Yang ni saya nak terangkan uh, Berkenaan dengan uh, uh, Ini transformasi uh, Jabatan IT di lembaga zakat Ni kedah lah, yang ni sebab Uh, salah satu daripada uh, macam mana kita transform sistem lah daripada staff kita empat orang sekarang ni lepas uh, CEO uh, Tuan Syekh Zakaria masuk uh, dikembangkan kepada lima orang lima belas orang kaki tangan uh, jadi ya, daripada situ banyaklah sisi sistem kita boleh dipilih. dalam bab dua, eh? dua ya bab dua ya bab dua bab dua ya uh, sebab saya dah skip jadi bab tiga tu dah Bak 2 tu saya tak, uh, tak apa tak apa terang detail lah masuk bab 3. Ah yeah. uh, literature yeah. review. Yang ni sepatutnya dalam bab 2 eh? yang ini. Uh, bukan dalam bab 3. Uh, sorry uh, sorry yang tadi yang tadi itu yang tentang Ya yeah, yang tadi ni dua. bab 2. Ah ya ya. Ya bab 2 tadi. Okay, uh, okay. jadi saya rasa macam panjang sangat kalau saya nak terang bab 2 tu. Ya, ya. Jadi seting okay. bab tiga lah. Ah okay. literature review. Ah uh, pertama sekali berkenaan dengan uh, pencarian maklumat menggunakan medium teknologi, kemudian penggunaan teknologi bagi menerima maklumat berkaitan zakat. Ah uh, literature review berkaitan dengan YouTube, ah aplikasi YouTube dalam penyelidikan, ah uh, model konsepsual kajian. Uh, yang thesis akan lah, Dan hipotesis kajian yang okay. uh, ini berkenaan dengan penggunaan, penggunaan teknologi bagi mencari maklumat berkaitan zakat uh, di mana terdapat banyak medium teknologi uh, yang digunakan dalam mencari maklumat uh, berkaitan zakat secara atas talian ini antara aplikasi yang ada di di dalam uh, pasaran lah, antaranya uh, app MyZakat oleh uh, PPZ app Zakat Selangor oleh Lembaga Zakat Selangor uh, mobile app Mai. Uh, daripada perlis aplikasi a uh, baytu main uh, negeri Sembilan uh, zakat on touch daripada Lembaga zakat ni kedah a uh, begitu juga dengan portal atau website untuk bayaran dan semakan zakat uh, pun salah satu daripada sumber untuk uh, mencari maklumat berkaitan zakat ah ini uh, antara sistem-sistem teknologi yang ada di uh, yang boleh uh, didapati oleh pengguna lah. Okay. yang ni berkait dengan teknologi gabungan uh, di mana macam saya sebut tadi lah melibatkan jangkaan prestasi, jangkaan usaha, pengaruh sosial, kemudahan keadaan untuk keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi. Yang di bawah tu jantina umur pengalaman Uh, sukarela pengguna ni memang uh, dalam uh, kajian memang banyak orang guna yang inilah untuk, untuk uh, melibatkan jantina, umur, pengalaman dan sebagainya ok uh, aplikasi YouTube dalam penyelidikan uh, kajian lepas uh, banyak yang fokus berkenaan dengan uh, jangkaan prestasi, jangkaan usaha pengaruh sosial, kemudahan keadaan uh, yang mempengaruhi mempengaruhi keinginan bertikal laku uh, di kalangan pengguna lah. Uh, prestasi dengan keinginan bertikal laku menggunakan teknologi iaitu jangkaan usaha dengan keinginan keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi, pengaruh sosial, kemudahan keadaan uh, dengan penggunaan teknologi sebenar, keinginan bertingkah laku dengan penggunaan sebenar teknologi uh, serta lokaliti iaitu kawasan bandar dan luar bandar sebagai faktor uh, penyederhanaan dalam dalam kajian pendidikan ni. Yang ni model konsep kajian saya melibatkan hipotesis ada lima ada enam hipotesis saya tu. Okay. Yang ni Ustaz uh, boleh bawa ke bab empat nanti ya. Dalam ya. bab dalam bab apa ni kaedah pendidikan. Uh, Okey. Yang, kan lah. uh, yang, yang ni pun dalam bab 4. kat sini ke? Hipotesis uh, Yang ni, pun dalam bab 4. Bab 4 noh. Yeah. Okey Baik. Ah okey okey. Ini masuk bab 4 eh. Ah uh, kalau macam tu Ya ini kalau masuk bab 4, model konsep saya ni bab 4 eh. Lah. Ya, ya, ya. Jadi model konsepsi lepas tu terus kepada hipotesis. Alright. Jadi saya terang bab 4 lah maksudnya ni. Ya, ya. Ha, ini bampak, Ha, ni bab 4 dari segi salah. Dari segi metodologi, metodologi kajian uh, ha, berkenaan dengan model konsepsi kajian. Ha, kita ada kerangka model ni lah. Uh, jangkaan prestasi, jangkaan usaha, pengaruh sosial, kemudahan keadaan uh, dan juga lokaliti uh, sama ada di kawasan bandar luar bandar menjadi uh, faktor uh, penyederhana untuk jangkaan jangkaan, prestasi tersebut. Okay. Uh, berdasarkan asas dapatan dan perbincangan daripada uh, literature review terdapat enam hipotesis dibentuk untuk bagi model kajian ini, yang pertama, terdapat hubungan positif dan signifikan antara jangkaan prestasi dengan keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi bagi mendapatkan maklumat. Kemudian nombor kedua, hipotesis kedua terdapat hubungan positif dan, dan signifikan antara jangkaan usaha dengan keinginan bertingkah laku menggunakan teknologi. Hipotesis ketiga terdapat hubungan positif dan signifikan antara pengaruh sosial dengan keinginan bertingkah laku. Hipotesis keempat, terdapat hubungan positif dan signifikan antara kemudahan keadaan dengan penggunaan sebenar teknologi bagi mendapatkan maklumat. Hipotesis kelima, terdapat hubungan antara keinginan bertingkah laku dengan penggunaan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat. Dan hipotesis keenam, lokaliti iaitu kawasan bandar dan luar bandar sebagai penyederhana dalam hubungan tersebut. Okey, reka bentuk kajian. reka bentuk kajian melibatkan kaedah tinjauan kerata rentas, cross section, digunakan untuk menganalisis perkaitan antara sebab dan akibat di antara pembeli ubah menggunakan borang soal selidik Sebagai instrumen kajian, pengumpulan data melalui borang soal selidik digunakan kerana kajian ini mempunyai tahap ketepatan yang tinggi kerana tidak dipengaruhi oleh persepsi penyelidik. Okey, Ini reka bentuk kajian ya. berkaitan dengan kaedah untuk menjalankan kajian. Pertama sekali, menjalankan tinjauan kerata rentas menggunakan borang So selidik lidi uh, dalam cadangan saya ni uh, sebab pandemik ni saya cadang guna Google Form lah. Kemudian pembentukan model hipotesis kajian PLF, PLS PLS uh, SEM, seterusnya penentuan model pengukuran dan penentuan model struktural dan hasil kajian uh, mendapatkan model pengukuran uh, ditentu sah, uh, model struktur ditentu sah, uh, model awal penerimaan penggunaan uh, bagi uh, tujuan penggunaan teknologi bagi mendapatkan maklumat dan model akhir penerimaan dan penggunaan teknologi bagi tujuan mendapatkan maklumat. Ah, ha, sekak tu saja prof. Okey, terima kasih. Bagus eh uh, pembentangan yang bagus. Eh uh, <coughs> ha, mula kita tengok tajuk dulu. Okey. Tengok tajuk je. Okey, untuk tajuk ni prof. Saya kalau ikut uh, asalnya tu nak guna zakat on touch lah. Tapi zakat on touch tu dia spesifik pada satu mobile app saja. Jadi saya saya uh, kembangkan lagi untuk apa-apa teknologi yang ada di lembaga zakat lah. Okay penerimaan dan penggunaan saya ingat penggunaan dah cukup dah sebab dia dua dua benda yang berbeza ni. penerimaan acceptance okey penggunaan ni usage tapi tengok kepada framework tadi dia lebih kepada usage lah oh pakai usage saja usage saja usage, usage. Uh, kemudian tajuk ni kita kena tambah sikit eh uh. Uh -huh. contohnya kita boleh kata macam mana faktor-faktor yang mempengaruhi penggunaan teknologi AR 4.0 eh faktor-faktor ya Cik yeah. Dr Sofian ni DV TV dia penggunaan usage jadi Antulah. kita nak identify dia punya IV lah Content dia kandungan uh, Presentation ni Bagus, cuma tajuk ni dia macam Tak apa-apa <laughs> nak kenal sikitlah Macam IR4.0 tu dia macam Luas sebenarnya IR4.0 kan Study yeah. tu kan Dia yeah. punya tu luas betul. Macam Prof kata kita eloknya Kita ambil faktor-faktor uh, Luas-luas -faktor. Betul-betul Ha, betul -betul. Luas, luas. Betul -betul. ha bagi mendapatkan maklumat kutipan dan ajaran zakat ni pun uh, dia macam yang kita nak tengok uh, apa ni penggunaan ni kan sebenarnya kan ya betul, so, betul. penerimaan ke penggunaan ustaz nak pilih mana ustaz mana pergi ustaz ustaz ni tu macam mana ha ya ya sat sat eh saya terkeluar Ustaz kalau you talk ni dia lebih kepada usage kan? Ah, ha, ha, teknologi kan. Ya. ya. Dia lebih kepada penggunaan teknologi lah. Ha, tajuk tu lah. Konten tu dia nampak macam okey lah. Cuba kita tengok tajuk tu kan. Nah, ya, tak ya, boleh tajuk. Ustaz share. Okey. Tak nak. Lah. Okay. Ah uh, nampak tak? Oh. On the way. Tak nampak oi. Ah. Lambat <laughs> lambat sikit ah. Ha tak nampak kosong gelap oi. Ah. Eh. Oh, okay. eh tak nampak. Ada nampak, ada nampak dah. Tunjuk tajuk Eh, uh, Saya kena tutup ni. Okay. Dah nak nampak, nampak dah. Okey yang dekat tajuk nampak tak ha uh, saya tunjuk yang tajuk ah, uh, okey okey oh, hilang pula <laughs> ini dia betul <pun> keluar tu <laughs> kita nak kita nak bagi tajuk tu nampak macam tajuk PhD lah kan ah betul dia Bukan macam kualitatif pula ADN oh Selalunya kita buat macam apa ni kita kata apa macam orang kata faktor-faktor ni tu kan yang mempengaruhi yang itulah kan. Ya ya ya. Nampak tak? Ah nampak tak prof? tak, nampak lagi. Lambat sikit ke? Ah nampak dah. Cuba doktor cadangkan tajuk dia. Tak apa. Lain saya tak okey ni. Eh, okay. ustaz, ada ada ustaz. Tak di tu. Ada. Ya. Nampak nampak. ada uh, ada. Ha, ha nampak. Ya, ada ada. Cadangan saya macam kita faktor-faktor yang mempengaruhi. Ada uh, saya nak buka. Ha. Ha, saya nak buka video tak tu. Ha, nampak dah. Uh -huh. ah, tak buka video pun tak apa. Saya <laughs> kan terkeluar balik kan. Faktor-faktor yang mempengaruhi. Ah itulah saya takut saya takut putui. Mm -hmm. Itu yang mempengaruhi penggunaan kan. Penggunaan. Pernah nak buat zakat unta tu eh saya nampak macam nak guna tu kan aplikasi digital namanya kot sebenarnya. Yo yeah. yeah. Itu keluar balik eh? Ya? Ada Ah keluar lagi minta maaf. Ha, saya nampak macam nak guna aplikasi digital kot kan? Ya, ya betul. Ha, dia nak guna yang yang apa keyword macam nak guna aplikasi digital untuk uh, untuk apa? Untuk uh, pemahaman uh, apa ni pembayar zakat ke macam mana? Macam ha, tu? dia melibatkan pembayar zakat dan penerima bantuan lah. Dua-dua lah. ha, dah Ah, Dua-dua ada. Sebab app kita tu uh, dia siapa-siapa uh, pun boleh tengok saya so, um, pun tengok lah. Ah ha, dan maklumat tu ada berkaitan kutipan, ada uh -huh. berkaitan dengan agihan. Jadi ha, DV tak... dia apa? DV dia? Ah uh, DV dia kalau ikut ni ni lah sepatutnya. Uh, apa dia? Uh, dia uh, usage. Ah ha, rusi menggunakan Penggunaan. teknologi. Penggunaan teknologi tu. Ha. Siapa siapa yang guna uh, siapa yang guna? Dia okay. punya responden uh, tu siapa yang guna tu? Orang dia yang dia. bayar zakat ke, orang yang terima zakat ke? Dua-dua ada Dua-dua ada. ada. Ya. Oh, okey. Kita kena khususkan tu responden tu. Ha. Okay. Kalau kalau tidak apa ni kita tak boleh fokus. Ha okey. Uh, Result nak... dia nanti terpecah dia macam dia hmm. orang yang terima dengan orang bagi dia tak dia punya pemikiran dia tak sama. Betul betul. Setuju. Ha. Jadi, betul, orang yang terima ke orang yang nak bagi zakat tu guna tu? siapa nak guna tu. Uh, dalam kita dalam kajian ni responden dia siapa? Responden dia uh, kalau macam nak bayar zakat uh, kita ada app untuk depa bayar zakat, ada kalkulator, ada bayar zakat secara online lah. Mm -hmm. Kalau dari segi uh, penerima pula, depa boleh buat makan. Yeah. Uh, saya makan. Cadangan saya pilih salah satulah sebab tak apa kita boleh buat semua tu tapi untuk PhD ni dia macam kena fokus ada satu Ustaz Gigi kan okay. jadi, Dia jadi tak signifikan result tu nanti Kita nak cerita pun tak kira orang tanya uh, Penggunaan tu memang betul Tapi uh, dari perspektif pembayar zakat Atau perspektif penerima zakat kan Orang tanya Jadi kita tak boleh nak jawab kan Antara baik, dua baik. tu lah kan Saya ingat kan nak gabungkan dua-dua uh, Bila soal sedikit tu nak gabung dua-dua Sorry, sorry. sorry. Seenoknya so, so, tak payah gabungkan ha, Okay uh, Okey, okay. okay. kalau begitu Baiklah. Ha? apa. Asyik. Boleh saya nak fokus salah satu atau masalahlah. Cadangan sebab nanti kan buat soalan tu lah. kan dia macam ada banyak soalan macam dia terpecah nanti ya kalau -kala kita buat soalan kan lah. soalan okay. coach Ed tu kan ya, kita ya, fikirkan ya. untuk pengguna boleh ke penerima macam boleh. kita pun queue first. Cakap manggil. Baik, baik. Oh, nah. tapi kalau kalau ikut eh, dari segi penggunaan ni hmm. yang ramai menggunakan teknologi ada pembayar zakat. Dari Jadi mua ni depa memang uh, dari segi komputer pun tak ada kan. Yeah, ya oh, betul, betul betul. jadi orang yang guna sistem ni adalah orang yang membayar zakat katanya kan. Hmm, hmm. boleh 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 eh. saya fokus kepada orang yang bayar zakat lah. Ya asnaf ni, ni handset pun tak ada Dia, mm -hmm. dia ada handset tiga skupang Nokia empat skupang betul, tu betul eh. uh, <laughs> tapi walaupun mereka ni pembayar zakat, tapi maklumat yang dia cari tu berkait juga dengan agihan. Sebab dia pun nak tahu kan agihan tu. Duit dia pergi ke mana kan? Ke mana, ya. Boleh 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 saya fokus dekat pembayar zakat. Tapi pembayar zakat ni dia ada dari segi dia punya apa yang dia boleh buat tu, dia boleh bayar zakat. Dia boleh tengok apa yang zakat dah agihkan. Sama aja kan? Okey dah. Zakat ni pun dia ada banyak kategori. Zakat apa ini, zakat pendapatan, zakat perniagaan. Ya, betul. dan jenis-jenis zakat yang lain. Uh -huh. nak ambil semua pembayar zakat ataupun uh, pembayar zakat kepada jenis zakat tertentu, misalnya pembayar zakat pendapatan ke uh, ataupun ya. zakat perniagaan ke? Ah, kalau ikut fokus besar dia zakat pendapatan dengan zakat perniagaan lah sebab mereka ni yang penyumbang utama. Ha. Lepas boleh zakat Kedah. pilih zakat pendapatan pun boleh cadangan lah kan. Ya, ya. Pilih yang paling besar tu ambil itu. Ha. Baik, baik. Kalau yang paling penyumbang besar uh, zakat ni jenis zakat apa? Okey, kalau ikut zakat pendapatan paling besar. Hmm. Tapi bila kata uh, zakat perniagaan ni uh, di Lembaga Zakat di Kedah ni kita ada wakalah agihan mungkin agensi atau pembayar zakat perniagaan ni depa nak tahu juga zakat tu pergi kat siapa. Mungkin fokus kalau dua boleh ke? Zakat pendapatan zakat perniagaan ni. Pendapat saya lah fokus satu lagi lagi manageable. Fokus satu. Sebab baik, baik. zakat kalau kita ambil zakat perniagaan pun uh -huh. Dia agak complicated Sebab apa? Perniagaan ada jenis uh, Sendirian berhad ada jenis yeah, yeah. apa ni sole proprietorship jenis mm -hmm. pemilikan sendiri ada jenis yeah, proprietarian yeah. bila guna youtout dia sebenarnya untuk okay. uh, individual unit of analysis dia yeah, yeah. tu ni untuk individual unit of analysis dan bukan untuk organizational mm. unit of analysis kalau Hai. kalau kita nak pilih dua-dua tu nanti nak buat apa ni? Nak buat uh, kaedah persampilan. Eh? Ya uh, ya. Agak-agak susah. Eh? Uh, Dr. Sufian. Eh? Uh. <laughs> Okey, kita... kalau macam tu saya fokus zakat pendapatan. Boleh je. Saya, saya elok macam tu lah. Kita fokus. Hmm. Dia PhD ni dia kena fokus. Dia tak perlu macam. Uh, saya faham memang kita nak buat semua tapi dia kena fokus baru senang lah dapatan dia mudah kita cerita kita justify dia punya responden kita nak cerita pada awal sampai habis nak ambil responden pun senang okay. ha. memang saya faham memang nak buat semua tu tapi dalam ini dia satu je ya, dia okay. hanya satu ya. je kita baik. kena fokus lah kemudian uh, apa ni zakat uh, pendapatan eh. kata kita fokus zakat pendapatan uh, Maksudnya untuk, uh, ini, on, uh, orang yang bekerja dengan orang lain itu hmm. pendapatan, ataupun bekerja sendiri untuk kajian ni saya cadangkan kita fokus on orang yang bekerja dengan orang lain. Maksudnya ini potongan gaji lah. Ya, maksudnya oh. ya pendapatan uh, kita kata apa ni? eh responden tu <tuh> orang yang ada pendapatan maksudnya dia orang yang bekerja dengan orang lainlah uh, tapi tu lah dia, dia punya apa ni framework tu locality tu kena tengok sesuai ke tak sesuai lah. macam hmm. okay, dia punya apa, ya betul saya locality saya simpleng, tu kan sesuai ke tak tadi macam penerima tadi tadi macam penerima locality tu kan locality hmm. tu kalau ikut saya nak fokus contohnya kalau luak bandar ni internet dia tak okey. Kalau bandar ni kebanyakan orang yang ada infra dia lah Tu fokus dia saya tu. Ah betul lah. Dia dia bila kita tukar tajuk, tukar responden, kita tengok daripada awal sampai habis tadi kita punya variable tu tak kena kan. Tak kena betul betul. Tapi cara tulis hypothesis semua tu dah betul lah, cantik lah. Ada pengalaman buat research kau nak? ada ambil daripada juta dekat tu Oh tu, no? ha, nampak Ay. elok lah kan Tapi yeah, itulah yeah. Pemilihan wearable tu lah macam Tak kenal bila responder kita berubah lah yeah. mm -hmm. Nah, hmm, Tajuk kena... kita pun Kena tukar sikit lah tajuk dia tu Yang moderating tu je Nak, nak kena tengok semula lah Moderating uh, okay. Jadi apa ni Orang yang bekerja pun Dia ada dua kategori juga Orang bekerja dengan orang lain tu Satu ha dia kata kita kata penjawat awam. Maksud mm -hmm. dia dia kerja dengan kerajaan. Ya. Yeah. Satu lagi dia bekerja dengan swasta. Betul. Yang tu pun kita kena khususkan juga tu. <laughs> Sebab nanti mm -hmm. kita nak buat population, nak buat sampling nanti lebih lebih mudah lah. Ya, yeah, ya. Cik, yeah. Ha. Cik nak fokus kepada penjawat awam ataupun penjawat swasta. Ya kalau ikut penjawab awam ni Dekat kedah ni ramai lah Kalau kita tengok uh, Yang potong gaji Kalau kita kerajaan uh, Federal yang potong gaji kat kedah ni uh, Sebulan RM40,000 lebih kurang Bilangan? Bilangan orang uh -huh. UUM saja pun dah RM2,000 lebih lah Itu uh, tu kalau kaki tangan awam kalau kaki tangan swasta ni, dia skup dia kecil-kecil sikit -kecil -kecil lah. Mungkin satu syarikat tu maksimum 200 300 orang aja. Mungkin lebih senang buat penjawat awam ke? Tak, ya, tak ya. Ke? Uh, boleh, boleh. Dari segi responden kalau penjawat awam pun boleh. Uh, boleh lah saya, saya dapatkan maklumat apa tu. Oh, cari yang mana responden yang senang dapat maklumat. Uh -huh. uh, kita nak, nak, bila nak buat population nanti, katalah okay. kita buat penjawat awam kita dapat kenal pasti population dia berapa. Daripada ah. situ kita boleh buat uh, sampling. Kalau ah. uh, population misalnya 40,000 sample size dia uh, berapa? Kita boleh guna Hershey and morgan. Kemudian uh, dari segi kita fikir sikit-sikitlah Dari segi nak buat apa ni uh, sampling teknik uh, kita nak guna apa? cluster sampling ke apa ni stratified sampling ke uh, kita, uh, kalau kita ada data tu senanglah data sufian kita dah khusus dah okey contohnya hmm. kaki tangan awam ada berapa kemudian uh, ada di mana location dia di mana ya yeah, yeah. Uh, and then katalah nak pilih seluruh negeri kedah macam mana kita nak uh, nak uh, groupkan dia nak ikut daerah ke macam mana ikut daerah lah senang eh? kita ada 11 daerah kan jadi misalnya kita boleh klasterkan dia boleh buat um, apa ni boleh buat uh, uh, stratified sampling kan kita boleh stratify dia ataupun uh, satu lagi prof uh macam penjawat awam ni kita ada banyak banyak agensi agensi kerajaan negeri bawah federal kerajaan negeri bawah state badan berkanun negeri contohnya UUM UNISHAM kalau nak buat macam tu pun boleh juga kita nak pilih yang federal ke yang negeri kalau federal ni skop dia besarlah federal ni dia melibatkan banyak agensi Uh, Kesehatan, pendidikan uh, apa, uh, jabatan, apa, apa jabatan apa-apa jabatan dalam kedahlah Kita nak dapat lah. data tak yang federal seven uh, kalau federal ni saya boleh perinci sampai peringkat depa punya PTJ uh, pusat uh, pusat yang banyak, gaji, banyak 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 gaji tu uh, sampai situ saya boleh saya boleh perasing uh, pusat pilih yang mana yang mana boleh dapat data <laughs> <laughs> Betul. Ah, tahan, kalau Federal uh, Ustaz boleh dapat data untuk perinci itu lagi senang lah nanti nak buat uh, sampling nanti. Ha ah, betul. Kalau ikut kalau kalau kata buat kaedah macam ni, sampling saja ni jadi macam mana prof? Okey katalah Sebab nak ada... katalah nak pilih Federal kan, Federal Aha. public servant kan. Ya. Okey jadi pertama sekali dapatkan population lah. Berapa okay. jumlah player part uh, di negeri cricketer. Okey, yang kedua kita nak identify uh, berdasarkan apa? Uh, uh, yang tu kita boleh uh, identify lah dia Saya, saya tak ada data, saya saya tak tahu. Jadi encik Zul boleh Data uh, saya, saya boleh cari, Prof. Uh, boleh cari. Ya, yeah, ya. Yeah. Kemudian uh, dia dia ada kelompok dia lah. Uh, yang ni duduk di mana, yang ni duduk di mana. Dan setiap uh, kelompok tu dia ada jumlah lah yang, yang bayar zakat kan. Oh, yeah. oh Dr. Sufian dah, dah keluar dah? Okay, tak apa. Ada Jadi, uh, hmm. Tak apalah tu kemudian lah. Ya, Jadi boleh. buat masa sekarang ni dalam responden tu kalau ditanya Cik uh, Zul boleh nyatakan somewhere lah responden kajian ini terdiri pada penjawat awam persekutuan yang bekerja di negeri Kedah. Kemudian yang sampling tu kita bincang kemudian lah. Boleh-boleh. Ah uh, di segi tajuk prof. Tajuk tadi tu. Uh, cuba cuba tengok tengok balik tajuk tadi. faktor-faktor uh, yang mempengaruhi uh. oh, Saya tetap buka ke? Uh, boleh buka. Saya, saya. Nampak tak? Bro. Nampak tak? On the way tu. Slow sikit lah yeah, saya. Ya, tengok tajuk.

Uh, prof napa tak? Nah, tengok tajuk. Eh. Hmm. Okay, no. Kenapa? Faktor-faktor yang mempengaruhi uh -huh. penggunaan teknologi IR 4.0 tu tak tak dah sebut. Faktor-faktor. Faktor-faktor yang mempengaruhi penggunaan teknologi di kalangan penjawat awam persekutuan di negeri Kedah. Faktor-faktor yang mempengaruhi yang mempengaruhi penggunaan teknologi uh -huh. di kalangan penjawat awam persekutuan Betul tak tahu istilah tu? Ah itulah. boleh, betul betul. Penjawat awam persekutuan. Federal public servant. Ya ya. Di negeri Kedah. Ha oh, cukup ah. nampaklah tajuk tu kan. Kita nak tengok apakah apa okay. faktor okay. yang mempengaruhi penggunaan teknologi tu. Yang responden kita pun kita dah sebutlah. Saya kena ubah sikit lah kot dari segi ni uh, uh, Literature review semua tu uh, apa? Uh, uh, tak, uh, tak apa ke? Tak apa ke? Tak yang ubah ke? Tak payah ubah saya, saya cuma tukar tajuk je Tukar tajuk je Okay okey. Kemudian yang cuba tengok apa ni uh, Model conceptual tadi Kalau locality tu sesuai tak? Uh, kalau nak kalau nak tukar uh, saya nak switch ke jantina pun boleh. Ha nah, kalau nak tengok jantina kan. Hmm. Yang agak-agak yang mempengaruhi atau yang memoderasikan uh, teknologi ni apa eh? Hmm yang paling cantik uh, lokaliti lah kan. Itulah. Ya. dari segi penjawat awam, dia penting tak lokaliti dia, penjawat awam ni? Ad ada kot penjawat awam yang tinggal di kampung ke? Ada. Ada aja. Ya. Kalau kita boleh defend, okey je lah. Cuba, cuba tengok lah penjawat awam persekutuan ni kalau semua duduk di kawasan bandar macam locality ni jadi tak berapa signifikan apa dah kan betul betul tapi ada juga uh, penjawat awam duduk di kawasan daerah yang terpencil contoh si Bali oh ah, ha, kalau ada pun, pun, tu ah ha, epabah zakat potong gaji juga Nah, tapi kita bukan nak tengok dari segi bayar zakat tu kita nak tengok dari segi guna guna teknologi ke ya, tak ya ya betul uh, saya juga boleh saring di, di kalangan contohnya kalau kita nak guna uh, uh, zakat on touch saya boleh kedai dari segi IC mereka tu dengan uh, mereka dah bayar zakat bulan-bulan yang tu saya boleh kenal saya boleh ambil satu apa Uh, satu grup untuk saya buat research lah. Siapa di kalangan penjawat awam ni yang guna app. Contohnya zakat on kan. Ha, yang tu saya boleh saya boleh kena pasti. Ha, ya, daripada situ boleh boleh cari kalau kalau ada variable yang lebih signifikan berbanding dengan lokaliti tu. Ya, ya. Mungkin boleh tengok semula lah. Kalau ada pun ubah lain yang boleh ganti lokaliti tu. Baik, baik. maksudnya apa yang mem, apa ni faktor yang mempengaruhi dari segi moderasi tu kan yang lain tu oh. macam okey dah jangkaan prestasi jangkaan usaha pengaruh sosial kemudian keadaan okey cuma hmm. yang lokaliti tu jelah ingat kena tengok semula oke okay, oke okay. boleh tak nama macamlah macamlah guru-guru di pendang Azizul ha kampung mana guru. ha guru-guru depa -guru, uh, penjawat awam uh, federal oh federal ha kalau anda JPN lah depa federal ha, boleh lah nak buat scope tu juga guru-guru semua tu oh kalau kalau depa ni ada locality ada du, di bandar, ada di luar bandar. Jadi framework ni okey je lah. Cuma saya nak kenai di segi lokasi mereka duduk tu, ha, tu saya nak kena trace by, ha, by alamat pula lah. Tempat mereka tinggal tu. Jalan. Hmm. Dia agak-agak lokaliti ni mempengaruhi tak penggunaan teknologi zakat ni? Saya duduk pick mula tu sebab uh, kemungkinan uh, daerah yang pencil, depa tak ada internet, depa tak boleh guna. Kan? Tapi dari segi penjawat awam ni dia rasa baik. Uh, boleh jadi mempengaruhi boleh jadi dak lah. Saya hmm. kena saya nak kena semak jugalah ini. ni. Kalau kita Anak. tengok rezeki jantina. Uh, <laughs> tak? jantina kemungkinan besar mempengaruhi. Oh. Ha. Boleh ubah kepada jantina. Nah, ha. Betul, betul. Boleh. Ya. Yeah. Ha, framework yang asal tu memang tulis jantina, pro Ah. Ha. Satu saya tukar je lokaliti. Hmm. Ambil jantina lah pula. <laughs> Jantina lah. Senang sikit kita defend lah. Ya, ya. Jantina lagi senang. Terus by IC lah. Ya. Mungkin ubah hmm. Jantina lah lokality ni. Boleh, boleh. Hmm. Nanti kita justify lah kenapa pilih Jantina kan. Agak-agak wanita dengan lelaki ni yang mana lebih apa ni lebih signifikan dari segi hubungan dia wanita ke lelaki yang rajin duk guna IT ni IT ya boleh trace tak? ah boleh saya try saya try trace ni boleh saya ingat hmm. kalau ada yang signifikan kan ah ya. boleh lah Jantina kalau macam 50 50 tak apa okeylah pula kan <laughs> kita trace <laughs> dulu kan ah ya saya kena ubah yang ni sikit prof lah. Nanti Ayah. saya kena hantar balik ke untuk kolokium buat? Uh, untuk kolokium buat ha, boleh hantar lagi. Ni okey untuk semua kolokium buat ni kita tangguh. Jadi boleh hantar sebelum 15 bulan 9. Kolokium buat kita tangguh ke 23 bulan 9. Nanti boleh hantar semula. Okey, okey, okey. Baiklah. Okay, itu saja. Terima okay. uh, kasih. Sama-sama. Okay, our our next uh, presenter is uh, Bu Tuti. Salah, saya keluar sih keluar. Dạ, xin là stop share. Yeah, you stop share and then I will à, share uh, mine. Okay, dạ, okay. dạ. Okay. Thank you. Okay. Well. This is just our third presenter. It takes very long time. Third, third <laughs> Presenter. But that's good. Lah. You know, we also can listen, you know, your advice so that we can also. Is it already in the screen yes. or not? We can see, yes. Okay, okay, thank you. So I have to make it bigger. Yeah. It's okay. It's okay, it's okay yeah. Okay, now nah, okay. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for Prof Yusof who gave me a chance to present. Also, also looking forward for the advice, <laughs> guidance to make it better. Subhanallah ilahillahuloh. Wa sato nama tu Muhammadan wa Rosulu. Prof Yusof and my friends here, my topic for this research is to determine to, to determine factors acceptance of marketing mix 7p strategic of islamic banking to meet customer and you know i have to put it here oh sorry uh, and attract customer attract new customer actually yeah uh, i don't know whether you have heard about marketing mix seven or not. The popular one is marketing 4P. But then you know people forget that there is another three p developed uh, later after Jeremy McCarthy, you know, especially for the services industry. So probably uh, people not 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 aware the importance of other three Ps. And you know, honestly, Prof, I have a very difficulty to get you know the previous dissertation on marketing banking you know mostly you know uh, mostly only in the journal fi tech journal many but i finally get it you know some including probably this is your partner yeah because i saw one of the you know uh, dissertation there is prof yusof and Sita cita citasumi from malaysia yeah Sita Sumi, tanggih ya, ya. I you know you know uh, impressed with her dissertation because the dissertation is okay. The presentation content of you know this is uh, this is general like others you know introduction, problem statement, research objective, up. To your know, analysis and summary. The introduction I this presentation actually comprised from my WordPress uh, works because in the words it's very long, then this, then I find I try. The marketing is the spare head of the organization, the success or failure of the development of the organization and market is always, you know, uh, charged to marketing, marketing department. because I was the marketing years in very in several companies. I know, you know, when we have profit, and, you know, uh, was that uh, charged to us, you know. Likewise, the development of Islamic banking in Indonesia. If I make it big, I, this is upper my presentation. Nah, okay. uh -huh. I, I repeat it. Likewise, the development of Islamic banking in Indonesia, which only has a market share of 8.98% of the total, to rest, the marketing strategy of Islamic banking has been executed and packaged in very yeah in this dissertation we'll find out so this is a kind of objective yeah i put it uh, in the short sentences in here in this dissertation, we'll find out if the marketing mix 7b a set of concept used to achieve marketing goal in the target market to public to public relations and social responsibility activities as an effort to attract customer this is said by kotler very famous marketers uh, you know a researcher and also the he has many books. Has been comprehensive in implementing this kind of If they already implemented comprehensively or not. one Why hang? Problem statement. Syarie banks in Indonesia actually have quite comprehensive marketing activities. If you look at you know daily because I one of the one of the customer, it is more, most likely the activity volume or frequency is not heavy enough because it scatter too widely. You know probably uh, you need, because Indonesia you know. You need to put citation. Iya. Yeah. Ya ya. Oke, yeah. Presentation ya. Oke. Uh surely the more mark the more marketing activities will impact to the increase of budget and spending while the number of customer keep relative small. It mean marketing budget expenditure must be tightly controlled ya yeah? because you know small small income of course you know uh, uh you know probably the you know the spending also small. Look at look Looking at finding from the previous researcher, the one from Indonesia especially later I will show in here, it is particularly admitted that innovation is very slow in Indonesia. And Islamic also bank in also Indonesia. citation. Yeah, Because there is, there is, there is later, later Prof. Islamic bank in Indonesia need to expand partners, partnership, partnership including develop investor relation and. key opinion former or key opinion leader so that they can carry out activities that support marketing activities during the pandemic where economic become a challenge therefore the corporate social responsibility program have a big opportunity to attract sympathy and get closer to a new customer base need more staff training aiming at corporate image for professional employee in customer services Activate the role of public relations with clear message through all media as part of education, building awareness and raise profile of the Islamic bank with the hope of changing perception and attitude in order to meet customer need and attract a new customer. Research objective, general objective. The research objective is to evaluate the seven B of marketing myths of the strategy marketing they use in meeting customer need. The specific objective provide input on the importance of innovation to meet customer need in order to pay attention to the importance of professional religious customer services officer. Maximizing the role of public relation in improving relation with stakeholder, including identifying key opinion former and key opinion leader as endorser of Islamic bank? This is the objective. This, this is the research question. From the problem statement, the question will be, will be like this. What are the obstacles, actually, uh, that people do not interested to in Islamic banking? Have all the seven piece elements been conveyed clearly, concisely, briefly, what is the impact of its variable on consumer need? how heavy is promotion activity? what public relation activities are currently being carried out? what are the expectations of priority and general customer? priority, priority customer and general customer because in the islamic banking there is a priority segmentation and you know general customer this is the you know uh uh literature review i uh, this is actually got from you know your inspiration your you know inspire me at the time to using type then i developed it like this for this ppt but in the words i put it in the It was it a transcript? Yeah, so it will be long. So I take, you know, Sitalet, Sitalet Chumi Tambiah Brian Ette, Arthur Sinse, Muhammad Arham. This is close to us because he is Indonesian. Muhammad Hisam Mustafa Jabir and Hung Shin Ho. Uh, I jam jump, jam jump, ya yeah, to the their finding ya yeah. the finding from Tambia said that you know Islamic retail banking product and service persis as complex he she said like that ya yeah. and she said also that you know the understanding rural and also uh, uh, what's that uh, In the, in the in the periphery is different i mean i mean very difficult. Brian Ether said that this, actually there is a positive attitude toward islamic banking and financial fees, services were found to be statically significant. In Impact stronger affecting us muslim intend to use this product but only intense but not sign up. Muhammad Arham this is from Indonesia yeah, this is what I said in most most of you know his winding. I put in the in in the previous uh, slide. He said Sharia should launch innovative and communicate product to meet Sharia. I think this is true because I am the NASA, the, the customer. Improve quality service skill to employee, and was said the. Last Kalau relationship to stakeholder, Muhammad Hisa Mustafa, this is he said problem narrow understanding on Islamic banking. This is from Malaysia. Oh Jordan, he, he, he did a research in Jordan, a credit for not paying and receive interest. Something you know, this is more to the riba, etc. Huang Xin, Huang Xin said that. Commitment of the bank to customer, itu there you know there is you know something you know the customer still do not understand you know the commitment. The key pressure driving structural change in banking industry. Okay, okay. I, can, I can see. Yeah, something like that. So this is, this is the the literature view. And then. Research design. This research will use quantitative research with questionnaire to be distributed to general customer, priority, senior staff of Islamic Bank. Descriptive This is a descriptive research. Uh, you know, uh, I select this to make it systematic, accurate description of the fact, identification problem, identification to obtain validation and ongoing condition and practices. And make evaluation and find out, you know, what is the customer expectation. The operational research, the way to collect data is to distribute question in Google Form format and administ administer administer it in Excel format. Determine sample consisting of customer and non customer throughout Indonesia and several senior level Islamic bank staff. make an observation tool or technique in the form of question, collecting data, and compiling report. Nah, this is the picture of the theoretical framework based on you know, yeah, reading book, etc., etc. Finally, I use the Jerome McCarthy and Boom Bittner, both the uh, three gentlemen. Yeah, there is three gentlemen. Uh, the one who initiate or give the theory on the marketing 7P, marketing mix 7P. The independent variable, of course, in the you know uh, area of marketing 7P itself, and then the dependentnya, the, the dependent you know is the customer, customer need, and new customer. The moderating is priority customer and general customer. Because you know uh, there is a different services in here, so probably we need you know to take you know information from these moderators. Research hypothesis many because the independent itself already seven yeah. So here is the product, and then all of the seven. This is pro product has to be. Offered and informed clearly to meet the customer need. It has to be regularly evaluated for its creative and innovation. You know they have to in you know try every time. You know doing research and whatsoever uh, to make a decision on why this is, has to be uh, to be continue or discontinue or innovate you know, something new. Price price is in uh, translated into interest loan and you know mudarabah ya yeah. bagi hasil in Indonesia they call it because in Indonesia uh, interest for the from the bank Islam Islamic banking is considered high compared to compared to general banking ya yeah, conventional banking place this is translated into branch office that has been scattered With uh, good facilities like ATM, secretary officer, clean. You know, it's not in the middle of traditional market. Has to be in the very prominent area. So something like that. Promotion need more heavy frequencies, People must be proactive and you know uh, focus on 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 speed yeah, here because you know the services and also you know. Capability, on competency in building relationship with stakeholder, process the process administration, you know, uh, to respond for inquiry must be fast and excellent. Physical evidence, you know, this is a kind of proof that you know the Islamic banking is a place to uh, to people who want to. Make a financial transaction. So it can be, you know, building, can be office, can be billboard, promotion, or availability of the brochure, you know, it's something, you know, beyond of uh, targeted. The moderating oh, this hypothesis, yeah. Oh, yeah, hypothesis. The moderating hypothesis for the priority customer and general customer. The treatment of priority, priority customer and general customer from bank staff need to know whether the 7P marketing mix is the right strategy for them. So the hypothesis priority and general customers should be happy with the customer services. This one. Data collection, the data collection will use from the survey that release on respondent answer. Uh, research on instrument has to be provided, ya. Yeah. To be prepared, research content independent and variable. Independent variable and dependent variable. In developing the instrument, it needs attention to the level of validity and reliability. The validity is the level of conforming between the indicators used and the concept being measured. While reliability is absolutely necessary because quantitative research assume that each element has the same variation of information. So. We have to be careful, otherwise you know can be confusing. Field work, field work, the instrument will utilize Google Form as I said. The validity here I will be, you know, the explain and then the response will be tabulated in Excel. So here I try to you know also develop uh, instrument cover all the area ya, yeah? nine item. uh to and do not and for the ethics research i also put in here you know just to remind me that you know it has to be not like this this way data analysis uh the, they are selected into three categories yeah follow public in general including the customer of the customer islamic banking priority customer several senior staff of islamic banking population sampling the selection is focus on muslim with potential millennial customer this is very important because you know uh, just recently government also remind remind ya bahwa that's you know our population millennial itu very big The total sampling is about 200. Data analysis respondent answer will be collected given a code in the form of number. Data entry Schematically, the step to be carried out are as follow: open ended raw data range coding linker skill, yeah, using SAM, and then put coding, and data transfer to form in serial data which must be accurate to SAM. Process using frequency table and graph graphic, and then uh, before end probably we need to data cleaning ya. Yeah? make sure there are no answers that are not in the program so we need to be careful data output currently there is no data sorry still not not process yet summary in order for islamic banking marketing strategy to meet customer need and attract new customer then the seven p marketing must be evaluated periodically because market continue to change As well as the policies of the central bank as operator. Customer behavior must be, monitored, must be monitored, considering the speed of the internet cannot be stopped. Innovation must be developed so that product and services can be competitive. Public relations program must be activated according to its role as agent of change and coalition dominant. Customer services must be able to meet the criteria for customer need, including speed, accurate, humble, honest, building relations with the customer through effective communication. That's all I think. The last slide. Alhamdulillah, thank you very much. Need your advice, Prof. Thank you. Okay, thank you, Tuti. Can we look at your. Uh, top your topic. Topic your yeah. Title, your title. Yeah. Islam. The determining the determining factors acceptance of, marketing mix seven P strategy of Islamic banking. To meet customers' needs and attract customers. All right. Uh, let's go to your. Uh, research objective. Yeah. Okay. Provide input on the importance of innovation to meet customer needs. Provide input to. two Subito, yeah, bro. No. To, to develop the objective. Sorry, sorry, sorry. It, it must be measurable. Provide input. And then number two, in order to pay attention to the importance of a professional religious customer service officer, maximizing the role of public relations in improving relations with stakeholders. It, your objective must be in line with your uh, research uh, with your theoretical framework mm -hmm. this is not in line and this is not uh, measurable let's look at your theoretical framework okay This is not in line with your theoretical framework. So, independent variable, you have seven pieces of marketing. Yeah. Independent variable must be measurable and must be uh, separated. How do you measure price? Must be separate. So, for example, you, have, you can have you know five, four independent variables, not you know put it together in as one independent variable. Oh. And then most importantly, the theoretical framework must be in line with the research objective. This is not in line. The research objective must be measurable. It means you must have uh, access to the data. And uh, these are uh, independent variables, they are not measurable. How do you measure the process, for example? How do you measure people? If you want to. Uh, oh, I'm running out of words. Dr. Sophia, can you help me out here? Okay. Uh, Ibu Tuti. Yeah. Thank you for your presentation. Okay. Yeah. Uh, I know you you have uh, some idea your thing, but uh, a few things I think uh, I will some suggestion yeah okay. okay okay for example uh you are using the seven p marketing strategy right seven p mix marketing yeah. strategy right yeah starting, yeah marketing mix okay so for example when you we look in your uh questionnaire for each of the wherever you only have one question right question, questionnaire yeah in in your questionnaire you develop a questionnaire right in the yeah. In the, in the last uh, presentation slide, I think. Uh, uh, this is this is the instrument, yeah. Yeah, instrument. Instrument. Ah, it's, yeah. Ah, yeah it's, it's instrument. So for example, you want to uh -huh. measure people. How you want to measure people? Hello, no, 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 no. People. Okay, people. Are the staff serving well in in friendly professional and competencies? It's yeah. not enough. Okay, usually for each independent variable, we have maybe six, seven, or eight uh, questions, not only one question. Oh. Okay. okay. So, what, uh, so all, all, all of the, you know, all mm -hmm. of the, what's that, here should be more than one. Yeah, yeah. yeah. So because be, when you the EFA, if that question is not valid, then you become zero, zero oh, okay. question. Okay, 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 but, okay. But the most important is what, like, what a prof said, eh? Why you select this theory? The first thing, mm -hmm. why, why you select this theory? Why do you think this theory is important to you? Mm -hmm. uh, uh, why you to select this theory? You, you need my answer now. Yeah, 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 yeah. Okay, yes. <laughs> <laughs> okay, uh, why, why you select this? Theory? Okay, okay, okay. Yeah, because you know, uh, uh. This is more comprehensive, yeah, rather than other marketing theories you know that you know available uh, like Kotler, you know they just pick up from from this uh, gentleman. So I think the seven the seven theories is very cover every every aspect in marketing. okay Okay. so if you use the 7p mix theory so yeah. a process so how how you want to uh, what process do you want, you want to focus you have eight the, the number eight here in this is process yes process oh. yes what process administration process what yeah, process yeah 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 yeah, yeah, so yeah, for, yeah if you want to select that variable you need to define clearly for each yeah, yeah. of the variable yeah okay. yeah should be should be detailed. yeah in here yeah like, yeah, for yeah. example, the process of application, uh, the process of credit, the process of, of you know, uh, you know, everything that, you know, the speed yeah. they have, something like that. Yeah. Huh. Uh, but what is your dependent variable? What is your why? Dependent variable. What dependent, sorry. Can I... Show me your theory. Okay. So what is your why? What? the sorry your, say it again. your dependent variable yes okay so what is your dependent variable dependent the dependent variable is the customer customer customer, customer, customer need. what? customer need customer, customer need uh, yeah. but here is writing like acceptance marketing strategy to meet customer need and to attract customer yeah the acceptance the marketing mix you know if uh if they already i mean i, I mean meeting to the customer need or not you know like product you know okay. is the is that uh, meeting to customer need okay uh, like the you know the i said interesting pri on, on price your price price already okay. meeting to customer customer mm -hmm. need okay. or the you know the availability of the distribution place it means the brands is also you know uh -huh. And you know, so they will you know link to the need, customer need. Okay, okay, so your dependent variable is uh, what's me uh, acceptance or, uh, to meet customer needs in marketing or what? In, in, uh, yeah, meet meet, meet to marketing word, strategy in, in one word. What is your dependent variable? One word only, oh, and one only, oh, okay. What, The, what is your dependent variable in one word? Um, acceptance, acceptance, marketing mix, acceptance, I marketing, accept, acceptance, if if marketing. I you, what is your dependent variable in one word? What is your answer? Customer need. Okay. Uh, okay. It's very difficult to just only customer needs. In that. Uh, for example, you can, uh, as example, acceptance towards Islamic banking products. It can oh. be like that. Uh, acceptance oh. towards Islamic banking products. That is oh. one of the examples. Yeah, yeah, yeah. When you say customer needs, what you mean by customer needs? Customer need of what? Uh, acceptance, satisfaction, oh. loyalty. what is that what you mean for customers it's not not clear if we are not clear okay there. okay okay we are not And clear about your dependent up. variable okay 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 yeah you have to be very clear yes okay um, maybe it can satisfaction towards islamic banking product it can be for example satisfaction towards islamic product or acceptance towards islamic banking product okay uh, Or the selection of the some banking products it can okay. be anything but this is just example yeah, yeah in yeah. your moderating variable variable, moderating you say that there is a priority customer and general customer how you want to differentiate between these two mm -hmm. so what you call this variable what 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 you want to call this variable Um. Is variable is uh, you know the satisfaction, yeah. Uh, uh, uh it, it satisfaction level is it's not the priority customer. If you are moderating is satisfaction level. So it is not priority, it's not the general customer. I mean mm. that satisfaction level. Okay, okay. Yeah, okay. Moderating, moderating, okay, okay. Well, I, Okay, so when yeah. when you think you want to use this theory, although I think we have more theories, like you can also read about the uh, consumption value theory. Sorry. Consumption value theory. Oh, consumption. Value theory. Because you want, uh, from your presentation, I can see that you want to have factors that contribute why they select Islamic banking, right? mm, -mm. Yeah, I think from your presentation, when yeah. I go through your presentation, you want to know factors, why the customer slept the Islamic banking. Mm -hmm. Or that, I think. I, I think that is my mm -hmm. interpretation. Mm -hmm. uh, so uh, we need to make sure whether our theory, which is 7P marketing mix theory, is suitable or not, to your DV. Mm -hmm. Because we also have like consumption value theory. It's mm -hmm. more appropriate. So when you select this story, make sure your research question also similar like your theory. Mm -hmm. Okay, could you show me your research question? Mm -hmm. Research question. And research hypothesis. Hypothesis. Ah, okay. Okay. All right, for this one. Uh to write uh, hypothesis is like uh Mr. Azizul right. You already you can see his presentation. About the how to write the hypothesis, but it is Malay. Uh, I will uh, state in the English that uh, the hypothesis should be like this: There is signif positive and significant effect of X towards Y, something like that. Mm. There is significant and positive effect or in positive influence of X towards Y. X means your independent variable. Y is your dependent variable? Mm. So you need to. Make sure to check again oh. how we write the research hypothesis. Mm -hmm. Okay, then research question. It's question, question you yeah. show ah, research question? Question, yeah. Research question. Question. Number 6. Page number 6. Yeah, here. here. So, uh, 6. Okay, so research question. Should Link with your research theory Okay Contohnya Contoh How heavy is promotion activity But in your In your Independent wherever There is no promotion Ada promotion? Ada tak? Tidak ada promotion. Tidak ada. ada Tidak ada Kenapa ada dalam ni? Oh. Promotion Mana ada promotion dalam ni? Tak ada Tak ada hmm. promotion kan? Hmm. -mm. Ini kalau tak ada jangan bubuhlah. Yeah, Setiap jangan, yeah, jangan yeah, masukkan. Yeah, yeah. Please don't insert anything that is not in your framework. Hmm. Ah yeah, ni re-question. Kita tengok re-question. Again ya. Yeah. Ah uh, re-question. Okay okey. question Ah uh, then how heavy we do not use uh, how heavy promotion there is no promotion so don't use we do not have public relation. Hmm. But vibration pun tak ada kan? Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, yeah. tak ada kan? Jadi jangan yeah. jangan masukkan public relation lah sebab tak ada kan dalam yeah. uh, framework. Batu expectation pun tak ada kan? Mm -hmm. Jadi jangan masukkan benda yang tak ada lah. Okay. Ha. Mm -hmm. Sebaliknya, you kena state apa yang ada. Contohnya, uh, uh, does the uh, does the price or does the people influence to uh, uh, influence contribute to the the your why acceptance ke ah uh, yang tu yang penting yang variable variable wear itulah kita kena nyatakan sini your independent variable mm -hmm. yang tak ada kaitan jangan masukkanlah mm -hmm. so it mean it, it has to be then it has to be only one ya nah uh, ada banyak contohnya moderating variable tak masuk lagi kan moderating moderating tak ada kan ini kan ya kan nanti kalau if i change it mm. ya di sini belum di sini belum ada Ha, ha. Belum ada. Model belum ada. Independent pun belum ada. Ha, itulah Hmm. Ha, okay. Buang yang tak perlu tu buang lah. Ya, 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 yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, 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 yeah. Kemudian your research problem tadi boleh tengok tak research problem. Research problem itu research statement ya, yeah? problem statement ya. Ah, ha, ha, problem statement, problem statement. Ini. ha, problem statement. Jadi problem statement ni ibu tuti nak cakap apa? What you want to say here? apa yeah. apa yang the, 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 situation the condition here the condition yeah, tapi uh, untuk a good problem statement they come up with the data with statistical data oh ah uh, good problem statement uh, ini macam kita describe ya yeah, just describe but we do not have a supporting data that show the real problem in indonesia dia senang aja ibu tuti cari daripada jabatan statistik you know, statistik department in indonesia ibu cuti dari carian dari statistik department tu adalah data-data contohnya berapa orang dah uh, guna syariah bank berapa orang belum guna syariah bank tu lah. oh nah hmm. ha, ini ma masukkan data uh, support with okay, okay, okay. Uh, data statistical yeah. data ada ada just like uh, elaborating uh, the point but without a uh, uh, concrete or supporting data okay ha, tak ada dah. In fact. atas sikit. Lepas tu tajuk boleh tengok tajuk. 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 Tajuk ni. tajuk ni macam kena revise sikit lah. Like. Ha, uh, ha, uh, determining factors. Acceptance. They're determining factors of what? Factors mm -hmm. acceptance of marketing mixing of awesome or banking to meet customer need and attract customer. Ha, uh, ni, uh, tajuk ni perlu di Uh, ditukar lah contohnya contoh determinant factors for customer acceptance towards Islamic banking using marketing mix 7 piece theory ah uh, contoh contoh saya bagi contoh je mm -hmm. Bukan terus ikutlah contoh saja nanti bincang dengan <laughs> your supervisor lah kan uh, mm -hmm. Contoh lah kan It's example, example. So, uh. you know ha. Uh. Uh, you said that you said the determining factor acceptance. Determinant determinant factors. Determinant factors. Uh. Determinant factor acceptance Determin of customer is accepted. Of customer accepted. Of customer accepted. Uh. Uh. Towards Islamic banking? Or towards to using marketing mixed P strategy or theory oh. it can be. That's my my uh, my suggestion. Yeah, but yeah. you can change it. But if yeah, you yeah, think yeah. it's not suitable, yeah. So I think that's from my side. Maybe you probably have another concern. Maybe mm -hmm. I have lots of concern. Okay. Um, uh, number one. Uh, okay. It's it's not really clear about your DV. and it's not really clear about your iv independent variable okay like dr sofian said the the topic uh it can be the factors uh the factors that influence the acceptance of uh, islamic banking uh in indonesia for example okay the factors that influence the acceptance of islamic banking in indonesia that, that's enough for now okay from, from that topic we know okay the dv is the uh, acceptance of islamic banking um, the iv are the factors which uh, we mm -hmm. do not need, know yet right mm -hmm. yeah and from the framework, uh, it is not clear. Look at the literature review. Okay. The first one. Uh, But I cannot see. Oh, Tambia, right? Tambia. Yeah, Tambia. Okay. Tambia use innovation, diffusion, theory. The IVs are awareness, relative advantage, compatibility, complexity, uncertainty. Okay, these are the IVs. And the DVs, the DV is adoption, all right? Okay, Brian. Author two thousand fifteen, uh, intention to use. Okay, and the DV is attitude. Sorry, the IV. The IV. Uh, attitude subjective non perceived behavioral control religiosity. Okay, this is this is uh TPB. This is based on TPB. Mm -hmm. The first one is based on the diffusion innovation theory, mm -hmm. EIT. All right. And the third one, marketing mix. The fourth one, construct attitude, marketing concept, marketing mix, services customer satisfaction and csr. so these are the, uh, the ivs. and uh, dv is marketing. okay, number five, hyun-hong uh, Ho. the role of commitment. Okay, this is the relationship between customer satisfaction and loyalty. this is a different thing. So the only one uh, that is relevant here is probably DIT, diffusion innovation theory, and TPB here. So my suggestion is you need to read more on um, if you need to to if you want to use innovation division theory, you need to read more. I think I suggest more many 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 times. Please get the uh, previous research on the topic, right? Um, um, so, in order to go ahead, please get uh, some of the thesis or research on innovation diffusion theory and also if you want to use that one uh, if you want to use um, acceptance right your, your dv is acceptance right yeah yeah can, can you go to the topic topic title okay suppose you want to use acceptance, right? Yeah. Okay, this is the acceptance. The theory that is relevant to acceptance is TAM, Theory of Acceptance Model. Mm -hmm. And of course, you can combine with the diffusion innovation theory. So, my suggestion is. Um, get uh, the research read more on the theory of acceptance if you cannot get thesis you cannot get uh, <clears throat> full research it's all right just search on the yeah. journals journal can yeah. Bole, yeah let me repeat the best is to get the the thesis. Yeah. I, I already explained many times why. Yeah. Because if you get the thesis, then you can uh look at the, the theoretical framework, right? Yes. You have to have two or three theses so that you want to construct your own theoretical framework. You cannot construct your own theoretical framework out of nowhere. It has to be from previous research, right? Mm. So now, um, you need to. Okay, you need to Google. All right, you cannot get. Okay, you just Google. Go to Google Go to. Uh, uh, what do you call? Google Scholar. Google Scholar. Yeah. Yeah. That's the least you can do. Yeah. I also already asked him, but Lokman, J. Lokman also, you know, to find out, you know, the dissertation. He said, you know, you know, in Buddhism, in even they don't have it. Yeah, and never mind. So go to Google Scholar, type acceptance. Just the keyword acceptance, all right? And get uh, journals on acceptance. Okay. Mm -hmm. Suppose you got a uh, 10. Journals. There are hundreds and hundreds of journals on acceptance. Right? Suppose you got 10. Mm -hmm. Download. All right. Look at the framework. Okay. And construct your own independent variables based on the framework of the journal articles. Okay, because it is not really clear. Your your IVs, in my opinion, are not clear. It's like when you want to build a house, right? Mm -hmm. Please get the the house plan, few house plan. From that one, you give you an idea of how you want to build your own house. Right, so you need uh, from your literature review, I do not see any literature on acceptance yeah right, right? Yeah. so please, okay, very quickly acceptance in any industry yes, in any industry yeah. It's, And not a, it's not necessary. It's not necessary Islamic banking, yeah. True. Yes. Okay. Your DV is acceptance. Alright. Then we yeah. can move forward. Okay, InsyaAllah, we can move forward. Ibu Tuti nak tanya, Ibu Tuti uh, minat dengan marketing? Yeah. Marketing kan? Nampak macam yeah. Ibu Tuti minat marketing kan? Ya. Yeah. Okay. Kalau Ibu Tuti minat marketing, Ibu Tuti carilah contoh-contoh jurnal berkaitan marketing yeah. related to finance. Habis ni yeah. nampak macam Ibu Tuti minat marketing lah. Betul yeah. tak? Apa? Yeah. Saya punya yeah. tengok daripada ni lah, daripada cara Ibu Tuti cakap, cara ni macam Betul. Ibu Tuti yeah. nak ke arah marketing. Ya. Yeah. Berat ke arah, berat mean you prefer marketing kan? yeah ah then when you are prefer marketing you focus on that marketing area mm -hmm. ah, okay so you read about the general about marketing marketing so for example of the theoretical that you think you want to do it yeah ah, because uh, marketing have so many uh theories but now you're using like seven piece theories, many yeah, theories but, yeah I know. The marketing i know i know because you know on because at the time i focused to find out the islamic banking you okay. know i don't i don't i don't look I'm, i mean i'm not i'm not looking look at the other marketing like okay. consumer products so that's okay. why you know it's very okay. limited can I, can I say something yes okay. so, uh, right now we are not very clear we are still not clear okay let's go to your topic okay so okay now i want to ask you again what is it that you want to study your dv is it acceptance uh, in marketing uh, what is the key word that you want to study for example you want to study on marketing what is one word that you want uh, to use as your dv Product, accepted product. Hello? <laughs> Hello? Uh, you, need, you need to read more, Ibu Tuti. Sorry, you need to read more. You cannot just give me answer like that. Oh. Yeah, uh, uh, we, we, we <laughs> hear you, but we do not understand what you want to say to us. Yes. <laughs> <laughs> you, you, need, you need to explain actually in marketing yeah. what is what you want to study in marketing uh, what you want to study in marketing then you can find your uh, theory actually in marketing okay, what, okay, okay, okay. what you want to study in marketing how to market the product uh, how to market the product yeah uh, uh, you need, we need that, more okay oh. just give us one word Just one keyword that you want yeah. to study. One words. Now, now you we change for acceptance. Okay, now your topic is no longer acceptance, right? You keep changing the topic. Yeah, because. Yeah, because you know, every time I meet you, you know, you give me advice with different at the time I try to, you know, to submit with ethical and then, uh, no, Ibu Tute, don't yeah. others, don't, no, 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 yeah, because you said, you know, I think many times, so I give you the reason we are here to help you find your topic, uh -huh. because right now you cannot defend what you're writing, you cannot defend. Therefore, you cannot go ahead. And um, like I said, it not it's not depend on me. <laughs> this is PhD. Yeah. So you have to really know what you want to study. Let me repeat: you need to read, you need to have previous studies, you need to have thesis. Otherwise, you need to read journals, read, to need read journals according to your topic. Okay? According to your topic. Mm -hmm. Right now, you cannot find your topic, so you cannot go ahead. I, I think I mentioned many times. You need to have a car before you can go somewhere. <laughs> All right. So now we. Uh, Bututi, can you find one word that you want to study? Or you, you need to read more? Okay. You need to read more. In marketing, there are many keywords, right? Mm -hmm. And I think you're confused because, because you don't have. Uh previous studies to guide you right. Have you read any thesis on marketing? Uh here you know the one that I submit in here. Is it thesis? Yeah, and no, it is dissertation. It's not journal. Where what is the DV in that thesis? This one yeah like Tambia. Okay, this is not marketing. Tambia is on diffusion innovation theory. The marketing, okay. okay. Which one is on marketing? Here, the Arham. Muhammad Arham, you have the thesis? Yeah, here. You have the thesis? Yes, analysis marketing activation Okay, you can, you can send the thesis to me. Oh, alone well, ya? Yeah. Okay, It has to be now or later? Oh, later, later. Later, ya? Yeah. Okay. Yeah. Alright. So, okay. Um... it looks like uh we we cannot settle yet today on the topic of your thesis okay uh, it has to be quick mm -hmm. i think in the class before i mentioned like uh, first of all everybody has many Topics that they want to study. It started out as uh, many topics. There are many topics that you can do for PhD, right? But in order to start, you have to choose one. Just like mm -hmm. when a man wants to propose, mm -hmm. right? Yeah. The man has, for example, five ladies that he can choose, right? If you mm -hmm. cannot choose, you cannot get married, mm -mm. <laughs> so you have to choose which <laughs> one. That's what we are trying to help you to choose. The topic. There are many topics. For example, here, the first one by Tambia is on acceptance. Oh, sorry, adoption. The second one is on compliance. The third one, I'm not sure. The the DV. The fourth one. I'm not sure, it doesn't say what's the DV here. Okay. So the DV can be uh, acceptance, can be adoption, compliance. So which one? You have to be clear. Like a man, he wants to get married, all right? He has five beautiful ladies that he can choose, right? Mm -hmm. So, in order to get married, he has to make the decision. Okay, I want to choose this one. Then we can go. And, uh, and we can go to her house. And, you know, Malamar. Kemudian berkahwin. Macam itu. Prof, I sent already, yeah? Through, I sent, you know, the dissertation of uh, Arham. Through through WhatsApp. Okay. In the yes. chat box, I give some suggestion. One suggestion for your title. Mm -hmm. You can use yeah. like, factors influencing the marketing strategy imp implementation effectiveness for Islamic banking products. This uh, just okay. my suggestion. Okay. Mm -hmm. So the keyword here, okay, marketing strategy. Yes. So the keyword here is, marketing strategy. So that's the DV. If you want to choose this one. Mm -hmm. so, yeah. contoh contoh ya, Jangan contoh, TV. contoh ya, yeah, right. Ha, uh, kalau nak, boleh ambil lah. Uh. Yeah. So, we, you have to uh, choose DV and please don't change. Because you, if you keep changing, uh, you know, for example, the man comes. Oh, I want a lady number two. And then we go melamar. and then next week you come oh I want lady number three. oh we will get headache <laughs> right So uh, you can' think about my suggestion, but in the same time you think maybe you want what really you want to do okay for example, I can see that you want to do marketing. So you can stick to marketing and you read about the marketing effectiveness, it can be marketing strategy can be. Okay so you focus on marketing if you want to do marketing, okay but it's up to you to tell what topic you want to select each This is just my suggestion okay okay so okay, good at least uh, at least uh, you you present already. Uh, but we cannot see what you want to, what you want to study. You see, there are many IVs here. For example, if you want to use uh, DIT, right? There are many IVs. This is P mm -hmm. B. So, if you want to use a marketing, you have to come up with the framework. with the framework, it has IV it has dv at least it has iv and dv but in marketing what is the underpinning theory in, in marketing underpinning yeah any do you know any theory any theory in marketing i think there is yeah from kotler yeah the, the popular theory in marketing Mm -hmm. uh, you are in marketing right yes yeah what what is the popular theory in marketing that that uh, people use when they do research when they do research yeah or when you teach what what theory that you teach so the uh Many, it's it, it, uh, many because it, it is divided into several topics, yeah. Like, like what I said is you no, know, but the marketing mix itself it is a theory. Marketing mix is also the theory theory of marketing, very you know, And the marketing mix, uh, for example, price, product, yeah, right? uh, uh, it, it influences uh, the sale, it influences the Sale, right? Yes. So uh, however you you might want to see how others use the theory when they do the research, the marketing mix, whether it's four-piece or seven-piece. Actually, in the marketing mix, uh, the the dv is sales, right? The marketing mix, the strategies yeah. influence the sale. Yeah. yeah. So the, yeah. DV, the DV is not marketing strategy. The DV That's is why. sales. Yeah, the sales is here, is customer. What? The, the DV is sales, the number of sales. Yeah, sales not in here, customer, customer isn't it? Sales in banking is customer, right? Because you know the sales, sales is defined as the quantity of goods and services sold. Right. Sale is defined as the quantity of goods and services sold. Yeah. The quantity. Right. Yeah. And it means numbers, numbers, right? Number of sign numbers, up of the customer, exactly. right? We Number of customer, right? Yeah. Yeah. It's not a product so in here you know uh, attract customer it means you know this is sales or not i'm asking you <laughs> you you are an expert in marketing right so i'm telling you when you use the marketing strategies right whether it's four piece or five piece six or seven piece right that is your ivs yeah. strategies are, are the independent variables which influence the sale right so the mar in marketing what's important is the sale right mm. you use different marketing strategies to improve the the sale mm -hmm. right so your dv is the sale mm -hmm. So if you choose the wrong dv we cannot go mm. we cannot go okay I have to change okay you're an expert in marketing okay uh, i give you uh, 3 days to find your dv i will call you okay okay thank you very thank you. much thank you very much Okay, so uh, I think, uh, sorry, it's almost two o'clock. The, the, the discussion is very long. I'm so sorry. Uh, okay, before we stop, uh, Dr. Sufian says, "Oh, marketing theories. Very good. There are many marketing theories." Uh, Bututi, you you might want to copy this one, right? Which one? What Dr. Sufian says there are many yeah. marketing theories, and some yeah. metrics. Okay, so you need to choose one, just one, not all. Just one that you want to focus. Right? Okay. Okay, I copy paste to your email, to your WhatsApp, the topic. The comment from Dr. Sofian? Yeah. I, I, I have copied. All right. Okay, uh, everybody, uh, thank you very much for participating in our class today. I think it's been very um, useful, but somewhat painful for some. Yeah. Uh, uh, I apologize, uh, but the main point is to guide you uh, to go through this process of uh, doing research. All right. Uh, so next week, inshallah, we will continue with uh, Mr. Masri, Mr. Muhammad Suraidi, and the rest. So. Actually uh, one presenter is only 15 minutes, but I I, I don't manage it very well. It come one hour <laughs> it become an hour. So sorry about that, but I think it's, it's all right because uh, yeah, next next time please uh, restrict your presentation to 15 minutes so that others have a chance to present. prepare yourself. try to rehearse in front of mirror, maybe, <laughs> so that it can go uh, smoothly. So thank you, everybody, and uh, my apology for uh, being late. Okay. Uh, Assalamu'alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Prof. Thank you, Prof. Thank you, Dr. Zafiqian. Thank you, Prof. Thank you. Thank you, everybody.